Apa yang membuatkan kita sentiasa excited for another projects adalah excitement client bila kita dah buat proses tu berbulan-bulan dan bila kita serahkan balik rumah idaman ataupun property idaman kepada setiap pelanggan tu dia punya expression, dia punya kegembiraan dan dia surprise tu yang buatkan kita rasa terbayar segala hardship yang kita buat. Kami sentiasa improve our game untuk menjadikan proses renovation yang selalunya stressful ni menjadi satu journey yang remarkable and memorable. Kami IDW terpanggil untuk membantu menjadikan ID ini sebagai satu garis panduan yang mudah. Dan kami percaya kita boleh membantu satu juta property owner di luar sana untuk mendapatkan desain yang cantik, elegan serta praktikal. Buat rumah memang memerlukan planning dan perhatian. Akibatnya, kadang-kadang buat rumah renovation ni kerja kita boleh terjejas. Kena balik awal, kena keluar waktu lunch untuk tengok progress renovation. Hari-hari kat tempat kerja fikiran di renovation. Kadang-kadang kena jawab soalan daripada kontraktor dan supplier. Inilah yang buatkan kita tak ada masa Alhamdulillah IDW telah beroperasi lebih daripada 14 tahun dan kita telah membantu beribu property owner untuk mendapatkan desain yang wow impact, luxury serta elegant. Sepanjang 14 tahun IDW beroperasi ini, kita bukan hanya membantu klien-klien di IDW, kita juga dijemput oleh beberapa stesen TV untuk sesi transformasi untuk rancangan TV pula. IDW juga telah dijemput dalam memberikan perkongsian di dalam beberapa seminar mengenai hartanah tanah, usahawan. Hai, saya Hakim. Dan saya Bee. Kami daripada IDW. Transforming Space. Transforming Life. Assalamualaikum. Bersama saya B daripada IDW Transforming Space, Transforming Life. Ah, ha, selamat berjumpa petang-petang ni. Kita macam biasa bersiaran secara langsung daripada IDW setiap hari Khamis untuk sesi uh, apa nama? Um Ask me anything uh, about interior design. Alright. So hari ni saya solo sebab uh, encik Hakim kita ada urusan sikit so insya-Allah kalau kita Uh, dapat kecap balik dia kan. Mungkin dia boleh kecap balikkan kita uh, Tapi sementara tu, uh, hari ni saya ada topik uh, yang nak kita uh, Bincangkan hari ni uh, sebab kita Ada lihat banyak, -banyak uh, soalan. Soalan yang kita banyak terima uh, Especially selalunya kita akan kutip soalan minggu lepas lah uh, Jadi ada banyak yang bertanya tentang Kitchen. Tapi sebelum tu saya nak welcome dulu anda yang di Instagram Ikaz. Uh, ni dash Ariana Bintura Zalih macam tu. Ha ko gila 7093. Hi you all and Azita Sharif Sharifa MD Sohot. Ha ah, macam tu. Alright. Okay. Ah uh, thank you semua. Hari ni tak nampak kita Facebook, saya tak nampak hari ni. Ah uh, YouTube pun saya tidak dapat nampak, saya hanya nampak daripada Instagram itulah. Ah uh, alright. So, uh, kepada anda di luar sana, hari ini kita akan berceloteh tentang kitchen dan apakah selalunya masalah kitchen dan mungkin anda di luar sana boleh tag pasangan ataupun tag uh, kawan ke kakak ke office mate ke yang juga sama ada masalah dengan dapur. Haa. Atau anda yang di luar sana yang tidak ada masalah dapur sebenarnya, apa sebenarnya masalah dapur? ah ha, Yang mungkin nak tahu kan sebenarnya kita tak sedar yang sebenarnya ini adalah satu masalah. So, bolehlah kita uh, kupas sikit hari ini topik tentang dapur. Okey. Hafiz Hafifi, hari ambil. Okey. Pada anda di luar sana yang di Instagram, kita sedang bersiar langsung juga di YouTube dan juga Facebook IDW. So kalau anda ada apa-apa yang nak, nak nak saya jawab, insya Allah saya akan cuba untuk jawab, akan cuba memenuhi apakah yang boleh. Uh, apa nama? Kita jawablah. Ha uh, tapi hari ini saya saya uh, dah diinform tentang uh, topik yang kita nak kupas hari ini secara detail sikit iaitu topik topik dapur. Okey? Ah ha, boleh? Okey, adakah anda jelas suara saya ni jelas tak di Instagram, di YouTube dan juga Facebook? Berapa bintang untuk suara saya? Jelas boleh bagi lima bintang. Ah ha, boleh tak? Tu Muhammad Fakriha dah masuk tu. Berapa level suara Kak Gayah ni? Ah lima bintang ke berapa bintang? Okey. 24 Adelia, do you know Allah susah ni nak baca Ahmad Hakir. Berapa bintang? Boleh dengar tak suara saya? Kalau boleh dengar bagi 5 bintang untuk suara saya yang jelas ni. Jadi boleh boleh lah saya nak teruskan kita punya sesi ni. Okey? Boleh? Ada berapa bintang? Boleh belanja kita berapa bintang suara ni okey ke? Kalau okey bagi 5 bintang. Alright? Ha, sebelum saya teruskan kita punya topik hari ni iaitu tentang dapur dan masalah-masalah di dapur yang anda perlu tahu supaya dia menjadi satu checklist Sebelum kita beria-ria nak design dapur ni sebenarnya apakah benda-benda yang kita tidak mahu menjadi masalah dan alang-alang kita nak design dapur ni kita nak make sure kita dah cover berapa perkara ni tujuh perkara saya dapat sini ha, tujuh perkara kita dah cover supaya Uh, dapur kita tu nanti bila kita buat tidaklah saja cantik tapi juga dah cover tujuh perkara ini. Adakah anda nak dengar berapa tujuh berapa perkara hari ni? Uh, boleh komen tak? Ha uh, Yasin a mahiran uh, Amberna Okey kalau you all boleh dengar boleh komen apa ni boleh, boleh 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 reply balik tak ada berapa perkara yang kita nak bincang hari ni sebab tadi saya sebut tujuh perkara, tujuh perkara tentang dapur yang anda perlu tahu supaya bila nak design dapur tu tak ada tujuh perkara ini. Okey? Jelas? Ah, ha, jelas tak di luar sana adakah anda jelas dengan Uh, topik kita hari ni iaitu tentang dapur Ada tujuh perkara eh Tujuh perkara checklist yang uh, Kita nak kupas hari ni yang anda Mesti kena uh, Counter Mesti diambil kira sebelum kita nak design dapur. Alright? Okay. Ha, ah, Fakriha bagi lima bintang kerana terlalu sedap suaranya bagi saya. Eh, hey, geram je mak Fakriha ni eh. Ha, ah, okay. tak apalah. Asalkan ada yang dah rating bintang lima bintang, maksudnya jelaslah suara saya pada petang Khamis ini. Alright? Okay. So, macam biasa pada anda yang baru masuk, Hari Kamis ni adalah sesi bersoal jawab. So mana-mana soalan ni insya-Allah saya boleh jawab, saya akan boleh saya akan cuba jawab. Cuma sebelum tu kita nak cuba jawab beberapa persoalan yang banyak majoriti tanya minggu lepas ha, kita punya customer service ada collect ha, beberapa soalan dan mainly adalah berkenaan dengan tentang dapur. Ha, jadi pada anda yang memang tengah ada isu dapur ni jom stay tune untuk saya kupaskan tujuh persoalan tentang dapur yang anda mesti kena overcome kalau nak design dapur yang cantik. Alright? Boleh kita? Alright, okay. So, masalah pertama, apa masalah dengan dapur ni ya? Sebenarnya, okay, dapur um, adalah tempat yang kita nak buat kerja, okay? Jadi, bila kita design, bila kita design dapur, dapat tu hanyalah dapur yang cantik tapi tidak berfungsi, uh, maka kita akan rugi, investment kita tu rugi sebab dia jadi tak practical dan sebagainya. So, ada tujuh masalah sebelum anda di luar sana nak design dapur yang cantik ke, functional dan sebagainya, kena ambil tahu tujuh masalah ni dulu, okay? So yang pertama, dapur ni macam kita tahu selain dari selepas daripada toilet okay, toilet adalah tempat yang ada banyak air keluar masuk kan, paip keluar, aa, dia punya plumbing plumbing apa nama, drainage tu adalah keluar air lah, masuk air flow balik. So keluar air daripada inlet, aa, flow balik melalui outlet. Jadi selain daripada toilet ni, aa, dapur adalah ruang kedua yang memang ada keluar masuk air. Okay aa, jadi sebab tu kadang-kadang bila kita punya kerisauan pertama ialah bila drainage kita tak works ha, Drainage kita tidak efisien, tidak bagus Apakah masalahnya bila uh, berlakunya drainage yang tidak bagus ni Iaitu uh, air keluar kan, discharge air ni Tidak bagus berlaku di dapur ni menyebabkan berlakunya Mol, kulat, bocor, rosak kabinet dan sebagainya, alright Okay jadi drainage ni adalah perkara yang penting lah untuk kita nak ambil tahu kan nak, kita nak nak kena plan dulu dan kita nak kena tahu apakah status drainage dekat dapur kita. Ini masalah pertama, baru masalah pertama di dapur yang anda kena ambil tahu dan kena ada tick lah, ha, kena checkpoint, kena checklist kan apa adakah cover ni nak buat dapur ni kan. Jadi adakah aku cover tujuh masalah ni? Jadi kalau kita tak Uh, tak ambil perhatian dengan tujuh masalah ni nanti kita tend to design dapur yang hanya make up cantik saja. Ha, tapi rupanya ada keluar masalah-masalah lain nanti eventually dapur yang cantik tu tak serve the purpose. Alright? Uh, tak serve the purpose sebagai dapur yang Uh, functional kepada tuan rumah Mungkin tetamu tengok eh cantiknya dapur you Tapi tuan rumah je tahu betapa merananya Nak maintain dia dapur So tujuh perkara yang kita kena ambil tahu ni Iaitu pertama sekali ialah Problem drainage right Uh, drainage problem. So uh, antaralah benda yang kita pernah tengok kan uh, tentang masalah drainage ni ialah bila kadang-kadang uh, rumah yang kita dapat daripada developer kita tak tahu kan apa dia punya plumbing tu atas bawah dia macam mana dia plan macam mana dia flow so uh, kita pernah experience uh, satu perumahan yang mana dapur dia tu kita tak tahulah macam mana dia sambungkan uh, apa nama uh, water outlet daripada sinki tu Sambung ke floor trap, dia share. Okay, dia share pula uh, dia punya uh, discharge water dekat sinki tu dengan floor trap. Uh, jadi, apa masalahnya? Masalahnya bila pula sinki tu uh, clog dengan lemak lah, clog dengan macam-macam lah sisa bahan uh, makanan yang berlebihan, yang dah buangan kan. Uh, jadi, bila dia clog kat situ, berlakulah overflow dekat floor trap dalam dapur. Ha, so benda-benda macam ni lah yang kita tidak mahu berlaku dekat dapur kita. Jadi kenalah kita plan. Ha, kita kena plan kita punya drainage tu dan kita kena ambil tahu dulu adakah kita ada isu drainage ni. Alright. Ah, ha, so selalunya isu drainage dia tidak berlaku. Dia tidak berlaku bagi rum pada rumah yang baru. Kan Dia tak berlaku sebab you pun tak tahu apa benda pipe tu pergi ke mana dan sebagainya. Sebab dia rumah baru okey tapi bila kita dah pakai rumah tu lebih daripada lima tahun kan ha, ah, then kita pula orang Malaysia ni jaranglah ada apa grease trap kat bawah tu ah, jarang kita ada grease trap pakai grease trap kat bawah lah ah, kan so jarang juga kita ada apa orang panggil tu macam macam grinder kan dia grind makanan tu ada ada macam kita buang dia punya makanan-makanan ah, makanan lebih hadut jarang juga so selalunya lah common lah sinki dekat Malaysia ni kita akan macam sinki direct dengan water outlet dia tak ada grease trap dia tak ada macam apa nama yang grind bawah sinki tu okey dia tak ada so bila kita tak ada dua ni satu masalah ialah sisa pepejal tu kan sisa yang macam makanan kita yang besar-besar tu dia clog okey tapi bagi rumah baru dia tak berlaku lagi clog-clog ni jadi bila selagi tak berlaku clog anda tak tahu yang sebenarnya plumbing anda sebenarnya tunggu masa je dia nak aa, nak isu kan jadi aa, untuk anda yang dah nampak aa, siapa yang rumah dia atas 5 tahun boleh komen saya Ha, siapa anda dekat sini yang rumah dia memang dah lebih daripada 5 tahun Lagi-lagi ha, kalau nak mencapai 10 tahun tu Dia akan keluar macam-macam isu Especially drainage dekat dapur ni alright ha, So bila uh, drainage dekat dapur ni kita akan tak nampak Kecuali kita dah menggunakan rumah tu Nak hampir dengan 10 tahun Jadi bila nak hampir dengan 10 tahun tu lah Baru akan nampak macam adakah kita punya drainage system dekat sinki tu Bersambung dengan floor trap dekat dapur tu ha, Jadi Nanti kalau anda ada Abu Haris kata saya rumah dia lebih daripada 5 tahun kan tapi tak tahulah kot cik abu kita dia tak masuk dapur dia tak tahu lah gitu kan tapi kita tak tahu kalau kalau anda di luar sana kalau kalau kita rumah kita lebih 5 tahun tapi tidak berlaku benda-benda macam ni tak ada masalah tapi kalau sebenarnya lepas 5 tahun nak ke 10 tahun tu macam-macam isu pelambing keluar so anda dah kena alert lah especially bila kita nak buat dapur then perkara pertama yang kita nak kena ambil kira ialah plumbing and drainage punya uh, planning. Okay, boleh jadi sebelum nak buat dapur dahsyat-dahsyat tu, kita nak hack balik. Ah, ha, kita nak hack balik kita punya apa nama? outlet dekat sinki tu. Jadi kita nak buat piping yang lebih besar mungkin kan. Lepas tu kita nak salurkan dia direct pergi ke uh, main hole. Ha, dan kita tak mahu dia share dengan floor trap dan sebagainya. Sebab sharing dengan floor trap ni akan menyebabkan bila lah lemak tu ada dalam pipe tu nanti sisa bahan tu keluar pula ikut flow trap. Ini antara worst case scenario yang pernah berlaku lah. Alright. Adakah anda pernah menghadapi aa, situasi aa, ini kan? Dapur boleh komen saya so that kita boleh bincang lanjut lagi apa isu dia sebenarnya. Drainage you all kan yang dekat dapur selalu-selalunya sinki ni tersumbat lah. Bila tersumbat tu kita pump kalau dia pergi tak ada masalah kan kalau kita tuang apa nama dia punya asid ke apa benda dia pergi tak ada masalah tapi yang kita tak mahu ialah dia pergi tapi dia keluar balik dekat floor trap itulah maksudnya masalah drainage yang pertama so pada anda yang sebenarnya ada isu apa nama drainage dekat dapur please take note sebelum so, nak order kabinet cantik-cantik nak design cantik-cantik dengan consultant please let the consultant know that you already have a problem of drainage dekat dapur supaya benda ni boleh di take over terlebih dahulu. Kita tak mahu kita dah tutup semua benda dan baru uh, kita nak declare yang kita ada masalah drainage kat dapur tu. Okay boleh? Faham ke? Uh, kalau faham boleh komen faham kat bawah ni eh untuk saya uh, apa nama uh, apa nama make sure you all bersama saya di dalam topik dapur ni. Tujuh masalah dapur yang anda kena tahu sebelum kita nak renovate rumah kita okey sebelum nak renovate rumah sebelum nak buat kabinet dapur kan sebab kita ada banyak sangat enquiry yang macam dah sangatlah dengan dapur ni maklum-maklumlah PKP PKP ni kan aa, masuk dapur ni jadi kerap pula kan ha yalah anak semua aa, makan lunch kat rumah kan aa, PDPR okey suami pun ada kat rumah jadi makan kat rumah tu kalau dulu mungkin aa, bagi anda yang suri rumah ke atau bekerja ke masak tu mungkin belah malam baru nak kena masak balik dan sebagainya kan dan juga breakfast so Mungkin disebabkan pada waktu-waktu lockdown ni Waktu-waktu lockdown ni Kita masak lagi kerap kan Pagi masak, tengah hari masak Petang dah lapar balik aa, Malam nak masak lagi okay Jadi dapur tu kita gunakan maksimum pula Because of this PKP Jadi mungkin kalau, kalau apa nama Patutnya aa, rumah kita ni 5 tahun baru keluar isu Atau 8 tahun baru keluar isu Awal pula dia keluar Dia punya macam-macam masalah tu Because kita punya kekerapan Menggunakan dapur Sebab itulah kami di IDW ni dapat banyak request Tentang persoalan kat dapur ni Dan saya baru kupas topik pertama Okay uh, Dapat tak? Kepada anda di luar sana Yang ada isu yang sama Boleh komen saya Ataupun ada persoalan tentang dapur Boleh juga komen kita dekat uh, YouTube sekarang Dan juga Facebook serta Instagram uh, Untuk saya jawab pada petang ni lah Sesi soal jawab kita pada setiap hari Khamis Pukul 5 petang Alright Okay, so isu kedua ha, dekat dapur ni apa isu kedua dia? Yang kedua ialah cabinet door doesn't close properly. Okay, so ini adalah masalah yang kedua. Ha, kenapa sebenarnya berlaku cabinet door doesn't close properly? Kenapa pintu tu dah tak boleh tutup ha, rapat kan? Ha, okay, ha, yang pertama ialah mungkin disebabkan oleh ha, tu dia gambar dia kan? Aa, kenapa dia jadi macam tu pertama mungkin kita dah ter, dah ada inventory barang-barang rumah yang dah terlalu banyak okay? dah terlalu banyak aa, dah terlebih muatan dia tu kan so ini mungkin menandakan anda dah kena aa, ubah suai dapur sikit aa, dah ubah suai dapur sikit dan kena ada extra compartment ini yang pertamalah dari sudut sendiri punya management okay? tapi antara sebab lain ialah hinges okay hinges pintu tu dia dah macam dah loose kan dia dah loose jadi bila kita tutup dia buka balik tutup dia buka balik ah ha, ada tak macam tu ada tak you all yang ada masalah pintu kabinet ni dah mula loose kan dah dah tak ada dia punya uh, dia punya hinges tu dah loose jadi asyik-asyik terbuka je kan so benda-benda macam ni menyakitkan matalah dan kadang-kadang boleh jadi terseradung jadi accident pula dah okey kin rara 37 assalamualaikum Waalaikumsalam kin rara kita baru masuk hari ni kita cerita pasal topik dapur dan tujuh masalah dapur yang anda perlu ketahui sebelum nak design dapur yang baru eh. Kalau tak nanti kita tak nak, nanti dapur kita hanya sekadar cantik, instagramable tapi sebenarnya tidak function sepenuhnya. Kita tak maulah sebenarnya memang nampak cantik tapi kita sebenarnya ada isu yang kita terlupa nak tackle pada awal waktunya. Jadi pada anda yang belum lagi ataupun on the way tengah design dapur atau tengah design rumah tu kebetulannya jom kita tengok aspek-aspek masalah ni supaya anda boleh address lebih awal, okey? Zaimah Busu 75. Ya, yeah, betul tu Sifu. Dapur saya hari tu banjir lah. Rupa developer simen terus lubang air ke lubang utama. Ha, tu dia. Dia simen terus lubang air ke lubang utama. Main hole tu lah. Banjir. Ha, tu maksudnya. Maksud Zaimah Busu pula isu dia. Floor trap dia tu kan. Floor trap tak ada ke Zaimah? Maksudnya macam dah cover dengan simen ke macam ni. So, benda-benda macam ni lah eh, you all yang kita memang akan orang perempuan lah especially memang tak akan ambil kisah lah bab-bab drainage ni. Bukan tak ambil kisah. Kita tak tahu macam mana kita nak tahu dapur kita ni ada masalah. Yang kita faham masalah kita orang perempuan menggunakan dapur. Tapi kita tidak ambil kira masalah pertama tadi iaitu drainage tu tadi kan. So bila kita tak ambil kira masalah tu kita tend to terlepas pandang dan kita tak reroute balik kita punya plumbing isu menyebabkan esok-esok kabinet dah lawa-lawa outlet tu pergi block aa, apa ni lo, apa ni Uh, dia clock kat situ, dia terkeluar pula dekat lantai ke Tersumbatkan dekat sinki dan sebagainya, right Betul tu, Zaimah Busu pun antara Yang menjadi, uh, apa nama, mangsa lah uh, Isu-isu drainage ni yang tak betul ni, alright right Okay, yang kedua tadi, kabinet ni Pintu kabinet dah mula loose kan uh, So, uh, apa nama, um, dah hinges tu dah berkarat dan sebagainya So, ini pun antara masalah-masalah uh, lah Yang kita akan boleh tengok uh, How to relook at that, alright right Okey, ah ha, ada pula macam dah keras kan, eh. dia punya pintu pun dah keras Macam-macam lah bila benda dah overtime kan Kadang-kadang benda tu adalah wear and tear lah Hari-hari buka, debu, berdebang, berdebu, berdebang Buka hari-hari ha, jadi menyebabkan hinges kita tu tak tahan Kadang-kadang hmm. juga saya pernah tengok ada jenis yang macam tall unit Tall unit tahu kan, ha, yang buka kabinet Boleh stok macam-macam makanan tu, yang pintu dia besar tu Tapi dengan hinges yang tak betul Contohnya hingesnya sepatutnya empat ataupun lima Ada juga yang jenis lima, ada yang empat tapi dia letak tiga je. Jadi bila ada tiga je memang bila kita buka tutup buka tutup lah lama tercabutlah pintu kita tu. Sebab lagi besar pintu memang lagi beratlah tanggungan apa nama dia punya pintu kan hinges tu right. Okay. Ah, okay. Pada anda yang nak bertanya lagi sementara saya tengah kupas sesi kedua nak masuk ke tiga ni boleh tanya di kita punya ruangan komen untuk saya jawablah apa dia apa nama isu dia yang yang anda nak kita jawab tu right. Okey, nombor tiga, not enough counter space. Ah, ha, ini pun masalah juga. Okey, ini pun masalah. Kebanyakan kita ada juga yang saya pernah tengok bila kita mempunyai uh, apa nama? Kita mempunyai uh, dapur yang limited, kan? Uh, dapur yang limited. So ada ada di antara uh, uh, customer kan yang dia minta dia nak tall unit, dia nak tall unit banyak, kan? Dia nak maksimum tall unit sebab dia tak ada ladder room. Jadi dia nakkan banyak uh, tall unit. Tapi bila kita nakkan banyak storage, ini clash antara nak storage dengan nakkan counter space Counter space tu maksudnya tempat anda nak prepare Bila kita nak prepare, kita perlukan meja, kita perlukan top ni okay, Kita perlukan top ni, jadi sebab tu anda kena plan benda tu Kita kena plan, adakah kita cukup tempat untuk kita letak pinggan kan Letak semua barang-barang masak kita Uh, letak mangkuk, prepare dan sebagainya. Ha, sebab bila kita tidak cukup uh, counter, eh, kita tidak cukup uh, counter space, counter tu maksudnya meja ni lah. Meja ni. Bila kita ada banyak sangat tall unit, so kita kurang tempat prepare makan ni iaitu counter space. Bila kita kurang counter space, apa yang berlaku ialah macam nanti kita akan banyak sangat barang, uh, banyak sangat barang di atas uh, kita kena tumpang meja lain bila kita nak prepare. Jadi bila kita tak ada tempat nak letak tu tu yang mula tarik meja entah apa benda-benda masuk ke dalam dapur sebab tak cukup counter space. Counter space ni adalah benda yang vital. Ha benda yang sangat penting dalam dapur sebab bila kita buat kerja kita perlukan top. Nah ha, top ni dulu sebab ada juga yang macam excited sangat nak tol unit penuh-penuh sebab dia rasa because of banyak sangat barang kan. Jadi nak kena di top unit kan. Tapi sebenarnya bila kita banyak sangat tol unit dan tak cukup space, maksud saya tak cukup ialah sini sinki Sebelah tu terus dapur. Jadi kat mana nak taruh pinggan mangkuk, nak potong sayur dan sebagainya inilah yang kita panggil sebagai not enough counter space. Okay? Ha, jadi kalau rumah kita adalah rumah yang very limited in space, tak berapa cukup kan? Jadi dahulukan counter space. Ha, walaupun anda di luar sana kata rumah saya tak ada langsung tall unit yang ada adalah peti ais dan juga microwave. Lepas tu semua adalah counter space dan wall unit. Itulah yang terbaik kalau rumah kita tak berapa cukup uh, square feet alright? Uh, adakah you all dapat kat situ kenapa kita perlu count counter space uh, Sebab mungkin kita dilema antara I nak storage yang banyak Dan I nak counter space. Okay? Ini adalah isu bagi yang Tidak berapa besarlah square feet dia tapi kita kena bagi priority kepada Counter space. alright? Uh, counter space dulu jadi bila you all ada wall you need semua barang tu cubalah organize untuk taruh dekat wall unit Ataupun base unit. Tapi kita mesti kena ada counter space untuk Kita buat kerja. Kalau tak kita akan jadi stres. Itu adalah Masalah yang ketiga. Kita dah dekat, dekat masalah yang ketiga untuk Bab dapur ni. Alright. Okey kepada anda di luar sana yang uh, baru Masuk bersama saya B pada petang ini solo. Uh, Cik Hakim kita tak Masuk hari ni. So okay, saya nak kupas tentang cerita tentang uh, kitchen Because kita ada banyak persoalan tentang kitchen minggu lepas. Banyak inquiry tentang kitchen, uh, material apa yang sesuai dan sebagainya. So hari ini saya nak kupas dulu sebelum anda excited tentang material apa yang terbaik dan sebagainya. So kita nak kupaskan tujuh perkara dulu yang anda mesti mesti kena ambil kira sebelum nak buat uh, dapur baru, right? Okay, so yang keempat ialah overcrowded fridge. Ah, overcrowded fridge. Okay, overcrowded fridge tu adalah maksudnya uh, saya kira lah kan sekarang ni Uh, kebanyakan, ha, tu kita ada gambar tu, overcrowded fridge, uh, apakah masalahnya bila overcrowded fridge ni? Okey, masalahnya overcrowded fridge ni ialah anda akan dapati sentiasa nak kena restock uh, makanan, betul tak? Kita asyik nak kena restock sebab apa yang dah ada kat dalam fridge tu uh, akhirnya uh, busuk ataupun tak fresh balik. Bila beli, dulu beli. Elok eh, fresh tapi sebab kita tak susun Dia duduk belakang sekali, dia duduk bawah sekali So kita tak jumpa Bila kita tak jumpa, lah lahir sekali kita ah, beli lain lah kan Tapi sebenarnya yang lama tu dah jadi busuk, dah jadi expired Sebab kita tidak susun, kita punya fridge tu menyebabkan Ada yang dekat layer belakang, ada yang layer bawah sekali right? Siapa yang pernah hadapi masalah overcrowded fridge ni? ah ha, siapa nak dengar cadangan saya? ah ha, siapa nak dengar cadangan saya? Siapa yang ada masalah overcrowded fridge? Fridge ni boleh komen saya ha, komen saya untuk kita tahu adakah anda juga ada masalah overcrowded fridge ni tadi okay ah ha, tapi kita tengok ha, lately ada banyak lah ha, kalau kita tengok di Instagram kan banyak sangat ha, suri suri rumah dan juga wanita wanita kerja yang work from home sekarang ha, sangat rajin lah ha, sangat rajin untuk mengemas ha, fridge ni lah dengan menggunakan kompartmen kompartmen yang macam simple je kan yang yang anda boleh dapat daripada Uh, apa nama mall-mall di dalam online mall. Ha, online mall kan sekarang banyak, banyak yang boleh beli secara online saja. So bolehlah cari kompakmen uh, peti ais tu. Ada banyak apa nama kompakmen-kompakmen peti ais yang dah dijual di online. So anda boleh dapatkan dan boleh label lah. Ha. Jadi kita boleh plan. Bagusnya bila kita susun peti ais kita ni, kita boleh plan. Ha, kalau kita tengok kita punya apa nama? Hmm, dia ada container kan? Container-container ada warna, ada yang clear kan? So kita boleh labelkan bawang ke timun ke apa benda. So kita boleh nampak oh timun dah kosong. Ha, lobak dah kosong. So benda ni akan lebih organize. Tapi kadang-kadang bila kita tak susun menyebabkan peti ais kita tu banyak sangat barang tapi banyak barang akan ha, tak sempat kita guna dah expired balik kan? Sebab kita tak jumpa dia dan sebagainya. Okey? Ah ha, tu Zaimah Busu ada masalah juga sama dengan crowded fridge ni tadi eh Arif Suhaimi pun ada masalah crowded fridge ni tadi jadi kita nak cari barang kita asyik tak nampak je kan ha ah, jadi susu jadi expired ada keju sampai rosak ada margarin dan sebagainya kita tak realize alright okey ah, tapi antara selain daripada kita kena ah, kita kena manage kita punya peti ais tu dengan container-container yang kita boleh labelkan saya juga sarankan anda untuk ada satu lagi freezer kan ha, ada satu lagi freezer so that sebenarnya kadang-kadang kita dekat rumah ni especially lah bila masak dah jadi hari-hari ni kan ha, stalking makanan tu dah jadi macam ha, ada isu kat situ kan ha, sebab kita dah jadi bila bila kita ma memasak tu makin kerap peti ais kita kena banyak ataupun kena disusun ha, dua benda sama ada kita susun dia ataupun kita kena ada extra freezer okey So, bolehlah anda sebelum anda nak buat dapur lawa-lawa ni dah cuba plan kan. Adakah aku ni antara orang yang nak kena ada extra freezer? Okay. Ataupun extra chiller kan. Petak es nak kena ada dua ke? Nak kena ada tiga ke? So, benda ni semua memainkan peranan ke atas planning anda untuk dapur tu kan. Ha, jadi, bila kita ada plan macam tu. Jadi, kita boleh plan. Sebab ada orang dia jenis ada chest chiller kan. Ha, chest chiller dia beli yang jenis yang apa nama freezer yang rendah tu jadi buka dari atas lebar dia berapa depth dia berapa semua ni kita kena ambil kira dalam nak buat planning dapur tu tadi ya tapi bila kita tak ambil kira tentang masalah overcrowded fridge ni tadi menyebabkan kita design dapur je penuh kabinet lawa-lawa keliling gitu tiba-tiba baru terrealize yang fridge kita selalu overcrowded menyebabkan kita patut ada extra freezer contohnya. Extra chest chiller contohnya kan. Ha, jadi bila dah ada extra ni ha, tapi tak fikir dari awal menyebabkan tiba-tiba lah mana nak taruh ni kabinet dah keliling sampai dinding. Ha, keliling kabinet dah bayar mahal ni. Dah sampai kiri kanan apapun dia semua kabinet tak ada ruang untuk nak buat apa nama chest chiller punya area ni tadi. Okey. Ha, lepas tu apa masalah yang berlaku? Masalahnya plug point pun tak plan. Jadi pakai tak muat je jelah kat mana nak taruh uh, taruh sini lah kot. alang-alang depan point dah jadi tak cantik semua kita punya planning apa ni uh, dapur kita yang lawa tadi tu jadi tak cantik because of kita punya uh, lupa nak plan for kita punya uh, freezer extra ataupun chest chiller extra ni tadi ya yeah, right okay ada juga nanti bila dia dah beli kemudian kan baru realise bab-bab ni tiba-tiba chest ataupun freezer duduk luar rumah tu ha, tepi laundry pula tambah chest kan dah jadi macam ugly kan sebab kita tak plan alright itu kalau luar tu ada ruang kalau luar tu dia dah taruh counter top apa benda semua kena taruh tepi counter top pula lagi lagilah tak apa ni lagilah tak plan dah jadi macam jauh semak dan sebagainya okey are you guys follow dengan uh, topik overcrowded fridge ni tadi macam mana overcrowded fridge ha, boleh menyebabkan uh, apa nama masalah kepada kita kan sebelum kita nak plan untuk ada buat dapur kat rumah ni nak buat dapur baru cantik kenapa kita kena tengok hashtag overcrowded fridge ha sebab overcrowded fridge ni tadi contribute kepada you punya future planning adakah you nak ada freezer extra chest chiller extra kan sebab semua ni akan contribute kepada the whole kitchen punya planning dapat Adakah anda follow saya? Comment follow, right? Ha, so that kita tahu anda, anda faham dengan topik kita ni. Apakah masalah ni? Apa kaitannya dengan ID ni? Uh, I punya peti ais ni overcrowded jadi apa masalah dengan ID? Ha, masalahnya ad, adakah you memerlukan extra fridge? Ha, atau adakah you memerlukan extra chest chiller? So that kita boleh lay down dalam plan kita tu ha, dan kita boleh plan dekat mana tempat yang kita nak taruh extra apa nama freezer ataupun chiller you tadi. Okay? Boleh? Kita dekat masalah yang keempat. Berapa masalah sekarang? Yang keempat. Yang pertama ialah drainage problem. Okay? Yang nombor dua ialah pintu dapur tu dia dah tak boleh tutup closely lah because of dia punya season lah, dah terseason dan sebagainya. Nombor tiga, tidak cukup counter space. Ha, tak cukup counter space pun tak bagus. You banyak storage tapi you tak, tak cukup ruang bekerja. Masalah juga. Nombor empat ialah overcrowded fridge. Ha, ini pun masalah juga sebab dia contribute kepada you punya future planning of dapur. Tu kan kita nak dapur macam mana? Kita tengok keadaan kita sekarang. Okay? Melalui overcrowded fridge ni kita tahu dapur macam mana yang sesuai dengan kita. Okay? Masalah nombor lima tentang dapur ni. Eh? Ha, kita dekat masalah yang kelima tentang dapur ni tadi iaitu inadequate window area. Ha, cuba tengok gambar tu. Stres menengoknya tingkap dah lah kecil kat dapur tu kan jadinya dapur tu dia jadi suram sangat apa masalahnya bila dapur suram ni ah ha, kan okey sebab kebanyakan kita uh, terlalu memikirkan aspek uh, keselamatan kan tak ada masalah saya tak cakap pasal isu keselamatan tu adalah masalah tapi dalam masa kita nak plan untuk keselamatan ni tadi perlu juga kita plan untuk uh, apa nama uh, kita punya apa nama enough sufficient sufficient sunlight yang masuk kepada dapur kalau tak nanti dapur anda jadi suram jadi kotor, melekit kan dan tak ada orang suka duduk dapur tu Because dapur tu memang hanya untuk kerja je aa, Jadi macam-macam mana pun selain daripada aspek keselamatan Kena plan juga aa, cahaya yang nak masuk kan Supaya aa, dapur kita tu lebih cerah kan Kalau kita tengok aa, banyak aa, inspirasi daripada apa nama aa, Di luar negara especially macam belah-belah barat kan Dapur-dapur mereka adalah Luas aa, cahaya tu maksimum barulah kita rasa Seronok berada di dapur tu, barulah dapur tu Tak jadi stres, malah jadi Satu tempat terapi, kan aa, Tapi kalau kita tidak cukup lighting Nanti kita asyik memerlukan artificial Lighting, aa, artificial lighting ni asyik nak kena Buka lampu je lah, aa, jadi kita tak dapat Cahaya luar, okay aa, Pada, apa nama, anda di luar sama Kaum-kaum hawa tu Memandangkan PKP-PKP ni asyik nak kena masak, asyik nak kena duduk dapur kan Jadi pastikan ruang bekerja kita tu dapat natural light ha, Kalau tak dapat natural light, then bila kita nak prepare for future, dapur future Plan ruang mana yang anda nak ada tingkap yang besar kan Plus lah ada security dan sebagainya okay ha, Plan benda tu, kalau tak nanti ventilation tak bagus Bila you macam berasap ke dan sebagainya nama uh, tak boleh nak buka tingkap tu macam sangat kecil uh, Sangat kecil menyebabkan rumah kita tu jadi Macam berkedap lah dapur berbau kan Jadi berbau dapur kita bila masuk pada dapur je Dah boleh bau dah dia punya uh, Humidity tu yang tinggi tak bagus sebenarnya eh? Tak bagus kalau dapur yang terang uh, Cepat je kita punya humidity tu pergi uh, Dan segala bau akan lebih senang kita uh, eliminate uh, Kita lagi senang uh, eliminate bau-bau dan bakteria bila kita mempunyai tingkap yang banyak. Okay, tingkap yang banyak yang boleh yang boleh buka angin lah especially yang boleh apa nama discharge uh, udara panas dalam rumah ke bau ke dan sebagainya dan boleh bawa masuk juga fresh air itu yang penting. Okay kita dah ke apa nama isu yang kelima tentang dapur. Ha, okay adakah dapur perlu dibahagikan kepada dry dan wet mengapa? Ha, ni NR Lina Hat Ah, Lina tanya saya ni Tentang kenapa dapur ni Dibahagikan kepada Dry and wet okay. ah, So kita jawab dulu sebelum kita Kedua point lagi tentang masalah dapur ni Jom kita jawab kenapa Dapur ni kena dibahagikan kepada dry and wet okay. Dia depend sebenarnya eh, Kepada Cik Nur Lina ni Dia depend kepada Kita punya behavior. ada orang Uh, dia tak ada mempunyai sufficient dapur sangat. Jadi dia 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 dia, dia prefer untuk urus satu dapur saja, tak ada masalah. Tapi pada anda yang prefer satu dapur saja dan dapur anda kenalah ada uh, pintu ke atau ada sliding door ke yang boleh menghalang bau tu untuk keluar ke area lain. Keluar ke dining ke, keluar ke living ke kan bila kita menumis tu, bila kita uh, menumis cili lah especially kan. Aa, apa nama goreng ikan masin ke kan kita tak mau bau tu keluar sebab anda ada satu dapur saja dan dapur itulah yang anda buat segala-galanya jadi dia mestilah ada barrier dari sedi bau tu untuk sampai keluar okey ini kalau orang yang ada dapur satu tapi Cik Lina tanya ni kenapa aa, dapur tu adakah dapur ni kena dibahagikan kepada dry and wet okey jadi Mungkin lah kan, okay, untuk orang yang nak dry and wet In fact, saya pernah jumpa dry and wet and wet lagi ha, Dia ada tiga dapur dia kan Satu betul-betul dry ha, Jadi dry tu maksudnya ha, Bila orang ada yang orang yang ada dapur dry ni Dia nak dapur dia tu serve as a pantry lah ha, Maksudnya macam dekat situ lah kita boleh ada Satu fridge untuk anak-anak kita Nak buat breakfast, nak ambil jus kan Anything yang um, Uh, commonly used. Okay, uh, juice yang senang ambil, yang boleh, yang selalunya mak dia nak, ayah dia yang nak, anak dia nak, so barang-barang lebih pada makan-makan kan. Dekat peti ais yang di dry. Jadi dry ni ada apa? Ada coffee machine, ada benda yang boleh very light. Uh, light preparation kita buat dekat dry. Dan jadi bila kita ada dry yang wet, bagusnya ialah you boleh uh, ada satu lagi dapur yang betul-betul kita beraksi ya ha, kan yang betul-betul dapur kita menumis basuh pinggan dan sebagainya kita ada satu lagi dapur yang kita panggil nama wet okey tapi ini terpulang eh saya cuma ceritakan senario kenapa ada orang ada dry and wet okey pada orang yang ada dry and wet ni maksudnya satu lagi dapur tu serve as a uh, apa nama pantry ataupun breakfast area ataupun macam preparation area ataupun entertaining. Ah, ha, entertaining boleh jadi juga sebab ada juga customer kita yang dia buat dry tu sebab dia selalu ajak kawan-kawan dan bila kawan-kawan datang dia memang entertain all the the friends dekat dapur dry itu kan. Kat situlah dia baking, kat situlah explore juice dan sebagainya ada ha, dekat dry kitchen. Ah, ha, jadi dry kitchen ni kiranya -kira kita kata boleh menerima tetamulah. Ha, macam tu kan. Kalau kita ada tetamu tetamu kita boleh akses sampai dry tu sebab nak tumpang basuh tangan kan kalau kita memang melayan tetamu apa nama makan-makan kan kaum hawa ni kadang-kadang dia, dia buat buat cookies dia nak have have a, apa nama a, apa nama a, kaum hawa punya masalah high tea dan sebagainya bolehlah ada dry kitchen ni sebab tetamu datang kan sampai ke dry kitchen tapi kalau boleh Kenapa kita ada wet? Sebab wet ni adalah ruang yang kita tak mahu Orang boleh sampai ke belakang sebab kat situ adalah uh, Mungkin lebih heavy duty kan uh, Heavy duty uh, selalunya kalau uh, Selalunya kadang-kadang itu adalah kiranya macam The maid punya lair lah ha, Tempat maid akan selalu masak dan sebagainya So prepare letak dekat dry sahaja ha, Itu terpulang sebab tapi ada orang juga Bila dia punya wet pun cantik Then dia nak yang super lagi ha, Yang super tu betul-betul lah yang pakai Concrete top lah yang dekat luar Depends. Okay ini depends. Ada orang Dia punya wet tu dia memang nak yang Make sure betul-betul dekat luar terus kan, ha, Terus apa nama dekat uh, Outdoor lah Tapi ada orang juga wet dia tu masih Super wet dia tu masih lagi dalam rumah Depends. Okay ini bergantung Kepada kegunaan kita ya. Eh. Cik Lina eh. ha, Bergantung kepada kegunaan kita Ada orang ada satu sahaja Dapur tapi besar ada orang ada dua dapur, nama dia dry, nama dia wet, okay. Ada yang ada tiga dapur, so that dia panggil pantry, dia panggil dry, dia panggil wet. Ah ha, Wet itu betul-betul wet lah itu. ha, dia letak kat luar dan sebagainya, okay. So, aa, kita yang mana ni, aa, apa ni Puan B, kita nak pakai yang mana? Okay, kita tepuk dada tanya selera. Adakah anda ada ruang yang cukup tadi untuk buat aa, apa nama dry and wet? kan atau adakah anda memerlukan. Ah ha, selalunya orang yang jenis yang ha, selalu menerima tetamu kat rumah ni saya sarankan anda ada dry dan wet lah supaya bila tengah nak masak tak cukup lagi barang dan sebagainya boleh ha, kita punya mid ataupun kita masak lah. dry tu orang nampak macam elok je kan dan, kan? dan sebagainya okey. Cik Nur ah uh, Lina Hat ha, harap membantulah soalan Cik Nur Lina tu okey. Tadi kita dekat uh, kita nak membincangkan tentang dapur ni tadi Uh, tujuh masalah dapur. So kita dah cerita lima masalah dapur right? Uh, pertama ialah uh, drainage problem. Nombor dua because of dia punya mechanical the counter space yang tak cukup, tak plan. So nombor empat ialah overcrowded fridge. Uh, overcrowded fridge jadi macam menyebabkan you mungkin in the future kena tambah fridge dan sebagainya. T tingkat dah tak cukup pencahayaan. So ini adalah lima masalah yang boleh menyebabkan dapur kita tu jadi macam Happy untuk dapur tu menyebabkan nanti dah lima perkara. Baru lima eh. Saya ada lagi dua. Dua perkara uh, iaitu yang menjadi masalah kepada dapur kita tu. Sebelum tu Zaimah Busu cakap apa ni? Bagi saya bagus ada dua. Ha satu siap kemas. Satu lagi senang nak masuk yang berminyak atau kuat berbau lah atau senang nak sorok dari tetanggu kan? Ha betul Zaimah. Ha kan? Okay. So uh, betul ini uh, saya saya setuju. Saya sangat setuju. Satu adalah yang kita boleh Uh, tak sempat kemas lagi pun tak apa yelah tadi kan bila nak last minute cakap mak nak datang ha bergaul-gaul ke apa tu kat situ kan tak sempat basuh tapi bila kita di dalam wet kitchen dia tidak ada masalah tapi kalau benda tu dapur tu satu je lah kan uh, jadi kita kena make sure lah dapur kita tu nampak sentiasa kemas dan bila dia satu Of course kita tak nak di-expose. Ha? Ada banyak yang tanya kita kan, saya uh, macam mana kita nak buat style dapur ni open concept. Ha. Saya sebenarnya tak berapa faham konsep open concept sebab dia kata ah hilah mak saleh kan masak dia lain so kita tak sesuai open concept saja ha, dry kitchen tu je kita open kan sebenarnya kita ada open nah ha, sebenarnya sama je barang yang dia ah ha, betul betul ke okay, itu terpulanglah yang tu okey ah ha, ni Zaimah busu punya pendapat Bagi yang kita boleh entertain satu lagi yang kita betul-betul kita masak tak sempat basuh ke tak sempat susun ke oh, enam masalah kena tentang dapur ialah tak jumpa barang ha tak jumpa barang ni kenapa pasal kita tidak organise kan barang-barang kita kenapa kita tak organise barang kita tu dia contoh ha contoh dapur tu yang tak organise kan ha kenapa dah dapur dia jadi macam ni pasal benda-benda masalah macam ni berlaku lah kadang-kadang kita beli rumah, rumah tu dah ada dapur. Okay, jadi kita pakailah seadanya without knowing yang kita punya activity berbeza. Barang kita berbeza, keperluan kita berbeza. Okay, jadi bila kita gunakan dapur tu, then kita realize kita perlukan storage macam ni, kita perlukan ruang ni, kita perlukan. Itulah baru kita nak kena organize balik. Okay, bila masalah tak jumpa, kita tak tentukan section manakah yang Kadang-kadang ha, bila kita tak organise Spice kita tu jauh nun kat sana kan ha, Jauh nun kat sana menyebabkan kena berlari pula kat dapur tu Nak ambil spice kena berlari Tahu-tahu nak isi spice tu dah hangit ha, Jadi kita kena plan Sebab kita tak ada spice rack yang dekat lah Menyebabkan tepi meja tu dah jadi letak botol-botol spice Dah jadi bersepah sebab spice jauh Okay ha, jauh pula dah So benda-benda macam ni lah yang you nak kena Uh, plan ha, jadi menyebabkan kita tak jumpa barang-barang tu tadi Kalau kita dah plan daripada awal Spice dekat dengan apa nama Tempat masak pinggan mungkin belah tepi kan Sudu garpu dan sebagainya So barulah kita akan dapat jumpa semua barang-barang tu Dan boleh capai ha, Pada waktu kita cross sana cross sini Jadi dapur kita tu jadi berkecah-kecah Nak uh, apa ni pinggan yang berani habis semua lantai kita jadi tak plan sebab kita tak plankan uh, dia punya kedudukan tu. Okay? Wina Wings cakap. Wina Wings Wings. Tak cukup ruang nak buat dry and wet. Yes saya faham Wina Wings. Ha, tak semua rumah sebenarnya Wina Wings boleh dapat ruang dry and wet kan. Kadang-kadang pun kalau kita tengok rumah yang selalunya ditunjuk dekat YouTube lawa-lawa besar-besar tu kan. Dia ada dry yang sesuai size tu kan. Ha, dry pun satu masalah juga. Ada rumah dia ada dry and wet eh wings wings tapi uh, bila kita punya ruang ala ala kadar bukan ala ala kada lah saya nak cakap tapi dia tidak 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 grand kan tidak uh, tidak grand menyebabkan bila ataupun kita boleh pakai island tapi island tu kecil because kita tidak cukup dia punya lebar okey so saya saya cari luar sana pada anda yang nak buat rumah daripada tanah kosong ah uh, ini privilege untuk orang yang nak buat daripada tanah kosong kadang-kadang kan uh, banyak juga Ha, kita bila seronok sangat eventually sebab dia dapat buat rumah daripada tanah kosong dia beli rumah dia beli tanah dan dia buat rumah tapi dia kan apa yang sepatutnya besar kan dan grand ha jadi menyebabkan bila buat dapat nak privilege tapi tidak privilege sebab dia punya dry tadi akhirnya macam rumah biasa juga ha dry kitchen tu tadi last-last kecil ala kena pakai peninsula je ke atau tak boleh taruh island langsung ataupun tidak grand. Okey, kenapa berlaku masalah ni sebab kita tak plan. Ha, kita tak plan dan kita tidak faham kan macam mana kita nak bagi dapat dry kitchen yang grand tu tadi yang boleh entertain. Okey, ha, jangan lupa eh fungsi dry kitchen ni tadi kalau kita nak ada dia sepatutnya dia adalah tempat untuk kita receiving tetamu ha, yang boleh makan sampai kita punya dry kitchen tu tadi. Boleh melepak dekat dry kitchen tu tapi tadi. Tapi aa, tak semua rumah ada Uh, ruang yang sesuai untuk buat dry kitchen kan. Uh, kalau rumah semi D ke kan ataupun rumah uh, corner lot banglo dan sebagainya mungkin boleh dapat dry kitchen. Tapi adakah dry kitchen tu cukup grand? Sebenarnya kita boleh plan pula bagi orang yang nak buat rumah daripada tanah kosong. Tapi kadang-kadang pula orang yang buat rumah daripada tanah kosong tak plan bab ni. Ha uh, menyebabkan rumah dia dia hanya aim. Okey. Dia hanya aim nak bilik banyak. Ah ha, biasa tak dengar, biasa tak dengar kan. Kita nak dengar bilik banyak. Kita nak beli beli rumah kan. Kita tengok banner-banner rumah, berapa-berapa dia letak harga 100 ribu ke juta ke, kita tengok berapa bilik. Ha okay Kita memang tengok bilik tapi kita terlupa tentang uh, apa nama potensi. Ha uh, potensi dapur dia tu kan. Kadang-kadang kita tak faham. Sebab tu kita perlukan ID untuk tengok adakah dapur ni boleh dapat uh, grand dry kitchen yang sebaga sebagaimana kita tengok But, uh, selalunya dry kitchen rupa-rupa di luar sana kan Di luar daripada Malaysia tu kalau dapur dry kitchen tu betul-betul cantik Betul-betul island tu huu besar kan Kursi ha, dia lah nak taruh tiga empat, Tapi island dia tu, island tu besar Jadi this nice sangat privilege pada anda eh Sebab kita pun baru dapat uh, apa nama uh, Customer yang datang kat kita tunjuk dia dah hire arkitek Uh, dan uh, pernah menerima advice daripada ID, uh, nak advice daripada ID. Tapi perkara pertama yang kita nampak dekat situ ialah uh, rumah tu, rumah tu punya arrangement, flow kan? Uh, bagi saya, bagi kita di IDW, benda yang paling penting adalah flow. Uh, benda yang paling penting adalah flow, okay? Flow ni sebenarnya maksud dia ialah kita buat rumah cantik ni adalah untuk dua untuk dua angle, okay? Uh, berapa perkara kita nak buat rumah cantik? Dua angle, dua angle kita nak kena tengok. Okey, dapat tak? Siapa yang mendengar saya sekarang mungkin boleh komen. Kita nak buat rumah cantik untuk dapat untuk cover berapa angle? Ha, gitu tangan saya dah bagi jawapan dah. Untuk cover dua angle. Pertama adalah kita nak cover aspek tetamu datang. Okey. Bila kita nak cover aspek tetamu datang? Okey, saya assalamualaikum ke dulu ni Kasrul Huda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kasrul eh. Kita bercerita tentang dapur tapi saya nak balik kepada angle dry kitchen tadi macam dapat dry kitchen yang grand. Akhirnya saya balik kepada rumah. Macam mana Angle yang kita perlu tengok Dekat rumah kita Okay? Siapa yang nak beli rumah sekarang ni, inilah waktu yang sesuai untuk beli rumah Tapi anda kena tengok rumah punya uh, Potential dari sudut dua angle. Pertama Dari sudut tetamu. So bila kita sebagai tetamu Cuba you datang rumah tu sebagai tetamu You akan impress Dekat ruang mana. Ha, kan? Jadi kita kena ada ruang yang tetamu kita impress Orang datang orang kata, ui sesuai lah rumah ni harga beli macam ni This is a good decision ha, Orang kata, wow this, you made a good decision, this house is really nice Kenapa? Because dia ada dapat ruang Dia ada dapat ruang yang kita boleh aa, apa nama, impress kan apa nama Orang yang datang, sesuai lah image kita tu nampak sesuai Okay, image kita tu kena Itu adalah angle tetamu, alright Dua, okay, Ikin Hamdan, ah, tu semua kecap lah tu Ikin dua eh, izini dua, Liza Suhana, rumah cantik dua angle, yes dua angle Okay dua angle, pertama tetamu kita enjoy, oh cantik lah rumah you, oh kolam cantik lah Oh air masuk ada air lah, oh lantai, okay, tapi itu angle tetamu Angle kedua, hmm angle kedua, angle kedua adalah angle family kita Okay, dua angle eh, pertama adalah angle tetamu yang datang, bila tetamu, tetamu nak duduk mana tetamu akan uh, lepak kat mana, dia orang nampak apa, okay, ini tetamu. Tapi kita, family kita, family lepak mana? Ha, macam tu, family lepak mana? Ini benda yang, ya Allah, crucial. Bagi saya memang crucial. Family lepak mana? Ada rumah didesign hanya untuk tetamu. Okay, kenapa saya cakap hanya didesign untuk tetamu? Ha, kan, Liza, Liza tu recap kat situ, eh. Nombor satu, tetamu impress, okay. Ha, ada rumah dia design hanya untuk tetamu. Tetamu je seronok benar kan. Masuk oh, luas kat sini kat sini. Tapi family tak ada ruang. Okay. Family tak ada ruang berkumpul. Uh, menyebabkan nanti family akan tend duduk bilik masing-masing. Ah, -masing. ha, semua duduk bilik masing-masing lah. Dan tak ada ruang. Okay. Ah, uh, saya faham kalau rumah setingkat je macam mana. Betul lah. Faham tu. Make, make up by Nora Liza. Saya faham kalau rumah setingkat. Make up by Nora Liza. So apa yang you boleh uh, buat ialah. You kena gunakan ruang atas tu dengan baik eh. Ha, gunakan ruang atas sebab tu rumah kadang-kadang. Kadang kadang. Oh, garis kadang tingkat. You tingkat. You tak ada dua tingkat eh. Okay, kalau tingkat, make sure you punya dapur tu besar. Okay, make sure dapur kita besar ataupun ada ruang untuk family kita nak berkumpul. Kan? Ada ruang untuk family kita nak berkumpul. Ini saya tengah cakap kalau uh, apa nama anda yang ada privilege untuk beli tanah kosong eh. Sebab kita pun tengok the star kan baru-baru ni berita yang mana kita ulas minggu-minggu lepas tu tentang 73% Malaysian nak pindah rumah. Ha, itu dia. Siapa yang lambat tu? Eh geram je. Okay. Mari <laughs> bersilikan Encik Hakim kita. Hari ni kita cerita pasal dapur Encik Hakim. Ha, cuma saya tengah cerita pasal uh, rumah punya angle lah bila kita nak buat rumah pada tanah kosong ke kan ataupun kita nak extend rumah kita okay uh, ataupun yang ni rumah satu tingkat dia kata kan uh, so mungkin dia nak beli rumah sebelah nanti kan yang besar tapi ada dua angle kita nak tengok-tengok Cik Kim. Okay. Okey. Dua angle eh. Tama. Dua angle eh. Pertama ialah angle tetamu. Memang tetamu lepak kat sini lah, impress dan sebagainya. Tapi angle family, family lepak mana most of the time kan? Ha, family lepak mana? Tapi kita kan macam kita cakap tadi, kita ada pengalaman tengok orang yang buat daripada tanah kosong, ha, tapi dia tak plan, dia tak plan benda tu. Jadi betul, rumah betul. tu di design macam seolah-olah tetamu je enjoy. Tapi family area tak ada betul, kan dan dapur dry tu tak ada luas ha tak luas tak diplan macam tu betul pasal betul betul saya mesti pasal dry kitchen yang luas lah <laughs> hmm. tapi betul uh, kita ada kan kita baru jumpa ada satu klien tu yes dia adalah dia design rumah impian dia which is good lah alhamdulillah tapi um, bila kita uh, alhamdulillahnya adalah dia belum construct lagi rumah tu <coughs> dia baru ada submission yang ready exactly. ready to construct hmm. Jadi Alhamdulillah juga uh, dia berjumpa dengan kami untuk dia kata Boleh tak you comment the layout planning? Betul betul So kita analyse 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 dan kita bercakap dengan dia Kaji pasal behaviour dia, cara betul. dia punya movement dan sebagainya hmm. Dan uh, masa tu satu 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 kita reveal macam kita cakap yang Rumah dia ni uh, untuk guest best tapi untuk family Dia akan disebabkan layout planning tu akan membuatkan Uh, family, tak suka, uh, ah. family tak suka berkumpul, berkumpul di dapur, Ataupun family tak suka berkumpul di ruang tamu, yes. Akad yang mengakibatkan uh, contohlah bila anak-anak balik ramai-ramai, hmm. hmm. nanti kita akan nampak apa tahu? Kita akan nampak banyak anak lagi prefer duduk dekat bilik masing-masing. Exactly, exactly, okay, uh, exactly. So macam Uh, tadi make up by, Nur, uh, by Nora Liza kata dia rumah teras uh, Satu tingkat macam mana kan uh, mm. So macam mana pun kan you kena plan You kena plan Kadang-kadang uh, ada orang rumah setingkat tau Tapi dia ada dapur yang uh, jauh lagi Ada tanah uh, So dekat situ sebenarnya Saya banyak tengok rumah yang intermediate Depan dia buat untuk tetamu Lawa-lawa kan betul, Tapi wet kitchen belakang tu Ingat tak kita pergi rumah kawan kita kat Singapura tu Belakang dapur dia tu dia biar hujan masuk, biar yeah. ada seti kat Betul. belakang, jadi membuatkan uh, bila ibu sedang memasak, suami suka duduk kat belakang, anak-anak exactly. suka belakang. Dia boleh Betul. jadi satu ruang aktiviti. Uh, one thing yang saya rasa kita perlu improve adalah Uh, whenever whenever kita dapat tanah yang luas dekat belakang dan depan mm -hmm. Bukanlah bermaksud semestinya kita kena renovate dan jadikan sampai space sampai belakang betul sampai belakang mm -hmm. dahlah uh, cost yang kita akan kena keluarkan tinggi tapi kita tak dapat the effect exactly. uh, macam saya selalu uh, berpegang kepada apa saja kita buat kita kena tahu apa vision dia dulu mm. contoh macam kita extend rumah vision dia adalah untuk apa contoh kita uh, untuk keluarga, ruang berkeluarga nak suka, uh, family suka datang turun ke dapur dan sebagainya. Jadi, mm. dengan vision tu baru kita mulakan planning, uh, kita punya layout planning, extension rumah, design macam mana dan sebagainya. Sebab kalau kita sekadar extend, extend, extend. Nanti kita nak buat apa ruang ni? Nanti fikir. Nanti fikir. Betul. Buat apa ruang ni? Nanti betul. fikir. Nanti betul. bila dah fikir, ah dah tak kena ruang ni. Ya, yeah, betul. So, so 80% sukses adalah come from preparation. the preparation. Yes, betul. Ha, sebenarnya saya tengah cerita pasal, tak organize dapur ni, tujuh masalah dapur Aha. tu tak jumpa barang kat dapur lepas tu ada yang tanya tentang uh, apa nama dry kitchen, wet kitchen dan sebagainya hmm. so kita ceritalah pasal apa ni uh, dry kitchen yang macam Mak Saleh punya besar-besar kan betul. Ha, tapi sebenarnya kita boleh dapat dry kitchen yang besar-besar uh, tapi bila kita rumah daripada tanah kosong kita tak plan balik Itulah, betul. Uh, kita tak plan Sangat balik menyebabkan setuju. rumah kita dapat nama tujuh bilik tapi dapur kecil atau dry kitchen tak dia tak impress pernah kan? pernah tak siapa kat sini anda semua yang pernah ada experience yang macam bila kita pergi rumah orang uh -huh. kita rasa macam ruang uh, room daripada pandangan luar dia rumah dia besar banglo gah uh -huh. tapi bila as we enter the house kita macam eh mana banglo tadi eh betul sebab dia uh -huh. macam compartment Kompartmen, kompartmen, kompartmen. Hmm. jadi sebenarnya again kita kena tahu vision untuk rumah tu macam mana Betul. dan kalau luar nampak gah dan besar macam mana kita nak buat dalam pun nampak besar exactly, angle eh Begul. dua angle tadi saya cakap pertama angle tetamu of course rumah yoga masuk-masuk apa tetamu nampak penting kat mana tetamu nak duduk penting betul. apa view tetamu penting itu penting betul, tapi betul. family kita pula ah ha, family yang akan duduk selalu rumah tu 80% daripada rumah kita tu kita yang duduk dengan keluarga kita bukan tetamu tetamu 20% lah mungkin kan tapi kita tu melepak kat mana satu keluarga kan ha, kalau kita ada dry kitchen next to TV area ha jadi kita hmm. dah boleh nampak tau kita boleh bayang mak dia tengah baking kat situ anak-anak tengok TV kat situ. Jadi dia jadi meriah. Betul. Tapi bila kita tak plan benda ni, kita macam yang penting ah, tetamu punya ruang je besar. Tapi family kita nanti tu kecil-kecil kat sini sikit, kat sini sikit. So dia berterabur. So eventually kita design rumah tu akhirnya tapi tak mengeratkan kita punya silaturahim satu keluarga. Tapi kan? saya rasa dari segi budgeting pun sebenarnya hmm. contohlah kita ada certain type of budgeting. Percentage untuk dapur adalah at least 30% daripada bajet kita. Hmm. Contoh kalau bajet kita 100 ribu, 30 ribu tu kita kena fokus kepada dapur. Sebab apa? Uh, walaupun kita ni jenis orang yang sibuk, tapi dapur tu adalah the, the heart of the house. Jadi dari segi uh, dia punya space planning, dari segi material, dari segi kompakmen-kompakmen, daripada hmm. susun atur dan sebagainya, bermula daripada dapur dan dapur bila kita dah siap baru kita macam tarik keluar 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 sebab dapur ni kalau kita boleh setujulah uh, macam tu cara kalau dia. kita pandai nak design dapur tu dengan mm -hmm. baik dapur tu bukan jadi tempat hanya untuk memasak Sangat itu salah dia hmm itulah family punya hub yeah, sebenarnya ya kan. sebenarnya dapur tu contohlah kan saya bagi analisis situasi macam B, kami balik-balik rumah Katalah B tengah memasak hmm. Dia punya masak tu mungkin ambil masa sejam setengah Dia hmm. lah hari ni nak masak special sikit Sejam setengah hmm. Jadi uh, uh, sejam setengah Compact kepada makan mungkin 20 minit hmm, Betul lah ah, Jadi kita pula buat tempat makan Lawa-lawa besar-besar hmm. gagah Kita spend masa 20 minit hmm. Sedangkan kalau kita boleh buat dapur tu Lebih better, lebih besar, lebih special betul? Lebih ada macam husband nak buka laptop Buat kerja, boleh wow. duduk kat dapur I can imagine that Ya, jadi membuatkan kita boleh spend masa dengan pasangan kita tu Dekat dapur meneman dia masak Sejam setengah ha, Daripada sejam setengah jadi dua jam Sebab kita Lovely. teman kan I love the idea Okay ha, ada banyak bertanya Tapi saya ada last point eh Last point dia tentang dapur Ialah dapur kita greasy surface Lantai, Aha. pemilihan lantai yang uh, yang betul Adalah sangat penting yeah. Untuk anda rasa selesa Ingat yang eh, saya cakap Bila kita masuk satu ruang Selain pada mata kita enjoy the Keselesaan tapi kaki kita touch dulu ruang tu jadi bila kita pijak je moment kita pijak dapur tu melekit Dah, atau spoil. kasar spoil terus. <laughs> tak kira lah kabinet lawa belum sentuh kabinet lagi tapi bila dia melekit sana berminyak sini so kita takkan rasa selesa. So pemilihan uh, lantai ni adalah sangat penting uh, kepada isu dapur ni tadi. Habislah tujuh perkara saya nak kupas jom kita tengok apa ah, apakah soalan-soalan soalan ni tadi. Ah. Ah ni ni dia orang recap. Salam B. Kalau dapur ada pool tengah-tengah kan macam mana nak include pool dalam island oh, tu? Oh boleh ah. sangat. Kita banyak kali jumpa uh, island dekat tengah-tengah dapur tu ada tiang. Biasa kes tu uh, nama siapa ni? Uh, rumah Abah Umi. Rumah Abah Umi biasa kes ni sebab apa? You mesti extend dapur kan? Ya ataupun you pecahkan bilik gas ke apa. Sebab itulah kita akan terjumpa tiang, okey? Mm -hmm. ah, so selalu tu benda tu memang berlaku. Cuma bila you ada ID dia akan projekkan dekat mana yang mungkin ada tiang bila pecah Jadi kita dah plan kan island tu nak kona kot mana okay uh, Tiang tu duduk bucu ke tiang tu jadi gerbang ke so that sebelah lagi kita tipu satu lagi tiang yeah. Jadi lawa pula Instead dah kan Instead of kita nampak macam tiang kita Betul. nampak macam arch Exactly. Tapi sebab tu apa nama rumah tadi, kita kena plan rumah eh. You punya island tu kalau dia salah placement sangat pun, Beza. kita boleh buat shelving, kita boleh play around dengan pendant light. Tapi ini semua saya tak sempat nak insertkan gambar dia hari ni. Kita ada banyak case macam ni rumah. Semua ni sebenarnya boleh selesai tapi you tak boleh selesai the moment macam dia tak di plan. Okay ketuk-ketuk jumpa dah sudah. Kabinet dah order apa dah order tak boleh jadi. So dia memang kena plan. Kita kena project kan kalau berlaku ada ada kolom kat sini, dia dah ada proposal dia dah. Ni kalau tak ada kolom macam ni, ini kalau ada tiang macam ni. Ha tu, tu contoh yang gambar kita aa, boleh tunjukkan kat sini macam mana dapur yang kalau lah tiba-tiba tengah-tengah tu Cik Kim ada hmm, tiang. Contohlah kan hmm. kita nampak dapur ni kan. Hmm, hmm. Belah kiri tu katalah kita extend Belah kiri ni kan. Hmm. Belah kiri ni kita extend. Jadi nescaya tengah-tengah tu kita akan jumpa tiang. Ya yeah, betul. Jadi macam mana kita nak jadikan tiang tu sebagai a part of the design dan kita boleh buat macam another dummy belah kanan dan kita boleh buat arch kan. Nanti mungkin ada gambar lain kot. Kalau dapat gambar yang ada satu projek dekat UK, UK Tijani pun macam tu. Yang mana? Uh, ada satu rumah tu kan. Bila hmm. dia extend tepi ada jumpa tiang. Jadi ah. bila tiang kita buatkan gerbang belah kanan nampak macam seolah-olah kita memang plan, plan lah design. lah dia, dia macam itu. tu. Tapi ada caranya sebenarnya rumah eh. Jadi kalau rumah apa nama um, um, ada konsultan untuk advice sebenarnya benda ni boleh kita plan daripada awal. Memang itulah tugas konsultan, tugas kita ialah kita cakap apa kita nak a ha, sebab tu hari ni kita tabulatekan tujuh perkara yang anda mesti kena bagi tahu siap-siap apakah condition anda tu so that bila kita design dapur kita dia dah cover tujuh perkara ni tadi iaitu Pertama, masalah drainage. Ha, kalau rumah kita dah lama mungkin betul, nak kena betul, plan balik drainage tu. So, nombor dua, pintu cabinet you yang dah loose, ke apa benda semua tu so kita kena uh, heads up kepada designer kita, I nak pintu yang lebih sturdy, I must selalu buka betul-betul my tall unit dan sebagainya bagi tahu. Nombor tiga, tak cukup counter space so benda ni bila kita tak plan nanti eventually habis tak cukup tempat kita nak prepare the salad ke apa benda lah Okay. Nombor empat ialah fridge yang overcrowded. Overcrowded fridge maksudnya you dah perlukan extra fridge. So, extra fridge dah kena diprojekkan di dalam dapur baru tu nanti. Yelah. Dia macam uh, bila kita nak uh, fridge yang glamour, yang cantik, mm -hmm. dia tak boleh letak banyak-banyak sangat pun. Exactly. Jadi, sebenarnya uh, fridge tu kita jadikan dia sebagai fridge Meletak barangan mungkin mingguan je Betul Tapi barangan yang kita nak letak macam daging Stok ayam hmm. nak beli 3 ekor uh, Daging nak beli uh, mungkin 5 kilo siap-siap Betul Yang banyak-banyak banyak tu kita kena letak dalam satu lagi tempat Dan kita bolehlah beli fridge yang murah je Betul Tapi benda ni lah freezer ni betul, kita kena betul. plan Kalau tak nanti kita dah bawa cabin yang huh sampai hujung sana Tu baru teringat nak beli freezer Chesilla kan, Itu hmm. dah jadi macam tersadai tepi ni nampak lah ada satu sana. tepi situ, betul betul lah eh. ha, itu dia masalah yang keempat tadi tentang overcrowded fridge ni tadi nombor 5, window area yang tak cukup ha, dah jadi masak habis berbulut-bulut asap kat situ kan lepas tu udara segar tak masuk, orang yang duduk di dapur tak seronok okay hmm. nombor 6, tak jumpa barang ha, tak jumpa barang ni pasal kita tak organize ataupun kita pakai je dapur apa yang kita beli rumah tu dah dapat dapur ke kan so kita pakai je tapi you kena organize, so bila nak buat dapur baru Please organize balik apa yang you nak sebenarnya Dekat mana dan sebagainya so that you dapat dapur yang lebih ideal Nombor tujuh, greasy surface Maksudnya hmm. kita punya lantai tu berminyak dan sebagainya So kita boleh plan penggunaan lantai yang Material sesuai. yang sesuai Exactly Sebab uh, sebenarnya yang kita tak sedar Kalau lantai dapur rumah kita licin Kan, bila kita punya surface tu tak betul Kita akan rasa every time kalau kita nak masak kita penat kita penat dan sakit pinggang. Sebenarnya badan kita penat untuk nak menstabilkan badan kita tu daripada move, bergerak tu kan. Jadi membuatkan habis masak sakit pinggang. Habis Betul. masak sakit pinggang. Kan? Licin kan? Licin. Ha, Jadi kita licin. punya badan tu nak nak balance. Nak kena hati-hati pula dah jadinya eh. Yelah. Okey. Macam mana ni? Rumah saya. Okey. Kita jawab make up by Nora Liza eh. Macam rumah saya setingkat lama. Okey. Jadi saya renovation yang ruang tamu memang ada ruang untuk tetamu and ruang untuk anak-anak. Bagus. Ha, dia dah ada dah separation ni bu. So hmm. ruang dapur saya extend and dapat letak island table. Ha, pun bagus. Maksudnya kita dah plan dah. Bagus ya. Eh? Make up by Nor Noraliza. You memang dah ada plan tadi. Ruang anak-anak kat mana, ruang tetamu yang mak ayah lepak kat mana. So this is the right way untuk kita nak plan rumah kita. Kita tak nak rumah kita nanti untuk tetamu je cantik kan? Ruang family tu kecil noh. Ha, baru sempit betul. dan sebagainya. Ni tak mau. Ni bagus ni. Makeup Nuriza cakap eh. Okay Okey, adakah nak nampak luas dapur tu? Kabinet kan warna yang cerah seperti putih. Boleh jadi juga tapi tak semestinya putih. Hmm. Aa, dia ada banyak caralah untuk bagi dia nampak luas dengan penggunaan cermin pun. Ya, dengan penggunaan lampu yang cerah. Punya. Kadang-kadang mm -hmm. kan uh, bila dapur kita tu under light ataupun tak cukup lampu mm -hmm. Kita rasa dapur kita ni macam uh, uh, sempit je, gloomy je tapi sebab lampu tu terang, tak, tak terang Jadi kalau kita ada banyak ambience light kan, mm -hmm. lampu yang atas kabinet, bawah kabinet Membuatkan mm. kita hanya buka dua lampu tu, kita rasa seronok nak duduk dapur Betul, bagi saya dapur ni memang kena terang lah kalau kita tak terang kan Rasa macam letih duduk dapur tu dah mengantuk pasal tak nak masak macam tu kan Uh, tapi kalau di, di, diberi pilihan, ni uh, di saya lah diberi pilihan, uh, saya prefer eye level eh. Ben, uh, yang eye level ni kena cerah. Okay, yang eye level. Yang eye level tu maksudnya ya? Yang macam wall unit dan sebagainya. Tapi belah bawah ni, uh, because saya ni ada anak kecil, saya tak mau cerah lah. Kalau dia cerah nanti macam-macam rupa kat ya, bawah tu ya, kan. Ya. Ada bercalik situ sini dan menjerit pula kita. Tapi depends. Uh, depends. Macam ni, saya rasa kalau gambar, -gambar yang kita tengok ni dah pun ni cerah, Mungkin ini adalah dry kitchen. Ah ha, dry kitchen memang cantik lah Jadi Sebab wet you, kitchen tak boleh lah glamour macam uh, ni. Ah wet man. kitchen you boleh buat dia lebih heavy duty kan, lebih hmm. macam practical untuk kalau macam kat tangan kita yang berlemoh tu terpegang ke bawah ke apa benda semua ada. Tak, tak ada rasa ada. berdosa sangat kan. Tak ada rasa berdosa <laughs> nampak tu. Ah uh, sebelah sana tu adalah, ia, adalah wet kitchen. Wet kitchen terus dia pakai color lain. So boleh. Ah ha, pada anda yeah. yang luar sana yang nak inspirasi ni boleh Tengok inspirasi macam ni macam mana kan dia divide kan antara penggunaan color yang berbeza antara dry dan juga wet mengikut anda punya aktiviti hmm. lah. Kok anda yang biasanya ada yang memang ada tiga meet ada satu mate memang kerja ngelap je tak ada masalahnya hmm. nak cakap-cakap. Tapi tapi macam ni pun kita memang ada prepare kan ada sliding door in the sense of katalah kita ni bukannya masak spaghetti pasta je yeah, hari, betul, hari. Betul. kan jadi kalau bila kita masak tu adalah benda yang berbau mm. macam uh, menumis dan sebagainya What? that's why uh, kita kena ada tutup so that kalau uh, uh, masak tu heavy sangat mm -hmm. dan kita tutup dulu supaya bau tu taklah pergi satu rumah tapi itu adalah satu kedua pula sebenarnya Kalaulah mengejut uh, tetamu datang yeah, betul. Kita pula nak ber, bersilat dekat dapur <laughs> tu kan Jadi kita pun tak, tak sesuai juga orang nampak kita dekat belakang Ruara tu kan uh, jadi Tak sempat adik, kemas dan sebagainya Ia adalah sangat penting untuk kita ada tutup Orang panggil sitra, so that uh, Bila ada tetamu datang belakang tu masih lagi privacy Exactly, exactly okey Tapi kejap tadi ada soalan hmm. daripada YouTube kot kan Mungkin, mungkin hmm. boleh tunjukkan balik hmm. yang ditanya pasal bajet tadi Oh saya tak nampak daripada YouTube kat sini Ya, okey. Ada soalan daripada ah, YouTube ke? soalan daripada ke? YouTube eh. Ah. Okey, saya tengok kat sini Ikin Hamdan tanya, okey, mungkin saya boleh tanya. Oh, tak nampak. tak nampak. Kita ada blocking dekat kita punya Sekejap, eh? okay. Alright. Okey, Encik Akim, boleh detailkan sikit pasal bajet tadi? Contoh oh. 100K tadi, 30% dapur, yang 70% lagi tu boleh detail lagi dining berapa, bilik berapa I okay. see, I see. Untuk dari segi detailing ni sebenarnya sebelum kita buat bajet Kita kena kena tanya diri kita dan juga pasangan kita mm -hmm. Kat mana yang sebenarnya kita nak fokus on betul-betul Sebagai contoh, kalaulah kita ni jenis uh, family yang suka receiving guest mm -hmm. Jadi bajet dia selepas 30% kat dapur mungkin lagi 50% dekat living dan dining Hmm. sebab maknanya dah jadi macam 50% a uh, dan dia, tadi eh uh, 30% dan 50% dia dah jadi 80% adalah dekat bawah je dan hmm. lagi 20% adalah dekat atas sebab kita tahu yang kita ni memang heavy receiving gas tapi hmm. kalau kata uh, kita ni jenis gas tu datang mungkin setahun sekali raya je mungkin dah jadi bajet dia dapur 30% dekat dekat living dan dining tu ada 30% mm -hmm. dan selebihnya 40% tu berada dekat master bedroom dan bilik-bilik anak. Mm. Jadi sebab benda ni dia macam subjektif lah kan. Subjektif dia ah. adalah mengikut uh, kita punya behavior uh, siapa yang datang rumah kita dan juga kita punya movement dalam rumah tu. Mm -hmm. Contohlah family kita ni adalah jenis family yang suka membaca. Jadi kita punya bajet tu lebih sikit dekat bahagian bilik library tu kan bilik library dan juga office. lah family kita ni jenis suka uh, orang kata tengok movie kan. Jadi ada mungkin setengah klien kita dia ada dedicatedkan satu bilik memang orang panggil theater room. Ha theater room tu siaplah kursi boleh baring dan sebagainya. Mm -hmm. So again dia tak ada orang kata wajib Berapa persen, berapa persen yep. Dia adalah mengikut behaviour dan juga Penggunaan kita sehari-hari Sebab saya suka ayat B tadi uh, Yang paling penting adalah Yang duduk 80% dekat rumah tu Adalah kita dan juga family kita Yang 20% tu gas. Jadi kalau kita memang jenis 20% je gas, Dan kita akan lebih fokuskan kepada Ruang aktiviti sehari-hari Ya yeah, betul, yeah. betul Tapi kita bergantung lah kan betul, Susah betul. juga nak cakap ni Sebab ada orang Uh, dia memang suka memasak uh, jadi most of the time memasak especially dah sekarang ni zaman-zaman yang macam social media kan jadi anda boleh menggunakan latar belakang background rumah tu untuk macam menarik crowd ada yang macam jadi punca rezeki lah juga sekarang ni kan uh, rumah yang cantik ni jadi tengoklah anda selalu berada di mana mungkin ada orang yang jenis macam influencer uh, dia perlukan living room dia walaupun zaman-zaman PKP ni orang tak datang rumah kita bertetamu betul tak tapi living room menjadi latar belakang kan ah, untuk dia nak promote produk ke dan sebagainya sebab kita kan bekerja daripada rumah so betul. kita lain-lain orang lain-lain cara kerjanya kan lain-lain ada orang memang dia dropship ke apa benda jadi dia perlukan background jadi betul. mungkin living room itulah yang kita spare dulu betul tapi betul cakap a uh, uh, b bila bila kita ni adalah macam uh, influencer ataupun kita selalu live dekat rumah hmm. dan kita akan kena fokuskan dekat part mana yang kita akan mencari Uh, orang kata sebagai pekerjaan tu kalau ya. ada setengah tu memang dia chef Memang kalau dia dah betul. chef uh -huh. dia pula nak kena buat uh, live masak hari-hari dekat -hari exactly. rumah Dan bajet untuk renovation tu 50% dah dekat dapur lah betul, Sebab betul. itu dia not only dapur dia bukan hanya memasak dia mencari uh -huh. rezeki dekat situ Okay tapi saya suka juga uh, uh, apa nama Encik MD ni kata kan So nanti mungkin insyaAllah kita cuba keluarkan dia punya Catapai ha, dalam bentuk. Tahu pernah buat dahulu. Pernah tapi itulah tak tak kita tak ready kan hari ni. So kita ada catapai tentang distribution of cost. Tapi most likely memang dapur ni selalunya uh, antara yang major lah yang akan ambil kos yang banyak eh. Dapur ni selalunya. Uh, lepas tu dia akan adalah ruang-ruang lain dia ada percentage dia uh, untuk cost distribution tu tadi. Alright? Uh, so nanti mungkin you boleh planning lah eh. Okay. Cik. Oh okay. kata thank you both of you for the awareness. Banyak saya belajar bila tengok video ni. Rumah saya belum siap InsyaAllah allah bila siap saya nak ada DW. Masya-Allah okey. Okey thank you JM Din eh. Alright. Thank you MD. MD ni a uh, Muhammad Din ke macam <laughs> tu? Masya-Allah. Okey uh, ada soalan uh, Ikin. Uh, kalau Ramadan. ha. Kalau lebar dapur dalam 10 kaki sesuai tak kitchen cabinet dan island kalau 10, 10 kaki. kaki? Sebenarnya lebar 10 kaki kita kena tahu panjang mana. Tapi kalau kata 10 kaki kita tak boleh boleh kita memang ada projek masa Imbiana dulu Dua tiga tiga. Tak tak maksudnya dia adalah macam uh, L shape je yeah, yeah, dia yeah. pakai uh, kabinet dan ada island dan dinding belah ini dah tak boleh ada apa-apa. Tak, tak boleh ada apa-apa. Dan -apa. boleh betul. ada ada island sebab hmm. kami faham bila ada island ni lain like, macam sikit dia punya seronok bila berada dekat dapur ni. Island ni adalah satu a uh, uh, satu meja yang kita boleh buat macam-macam kita boleh memasak kat situ kita boleh preparation kat situ mm -hmm. kita juga macam kalau husband uh, nak teman kita di dapur boleh duduk situ kalau lah rakan-rakan kita datang boleh lepak borak-borak kat situ island ni dia memang Uh, satu ciptaan yang sangat bagus mm -hmm. untuk jadi satu ruang yang kita boleh berborak like uh, situ. Mungkin team kita boleh share lagi dapur-dapur lain yang ada boleh. island untuk apa nama uh, semua followers kita nak tengok ni kan macam mana uh, apa nak island. So basically lah eh kalau kita boleh bagi kiraan dia kiraan sikitlah eh jap eh. So dapur tepi tu adalah dua kaki. Ha so antara dapur tepi tu ke island you yang nak buat tu make sure ada tiga kaki. Yang tiga kaki kiranya sesuai lah. So island yang sesuai pula adalah tiga kaki lagi. Jadi tadi dua, tiga dah jadi lima kaki. Lima ke tiga kaki dah jadi lapan kaki. Tinggal lagi dua kaki belah sana untuk laluan. Sebab tu Cik Kim kata tadi jangan ada apa-apa dah lah sebab dah krem untuk laluan kita je. Dah kiranya Betul. laluan tu tinggal dalam besar pintu toilet gitu je kan. So anda boleh adjust lah island tu. Nanti island tu boleh adjust sama ada nak tiga kaki ke Ataupun island tu jadi dua kaki setengah So, laluan belah sana ada oh lagi okay. dua kaki kita setengah Kita pernah ada projek yang island ni dua kaki je Yes, ada-ada Slim ha, je kan? Slim je, tapi Janji nak, ada. nak Island tu juga kan? Ha. So, boleh Tapi benda ni kita kena rancang lah tight kan sikit kan? Ha. Macam mana ruang tu Kena plan kan? Supaya Dia tidak cram. Dan pada anda yang memang Ada uh, ruang yang 10 kaki saja dan nak ada island make sure make sure make sure make sure island jangan tinggi berbena ha kalau island tu bila dia kurus sesak, bila dia kurus dan dia tinggi dia nampak pelik sesak bila dah taruh barang atasnya terus jadi hilang kita di dalam hmm. dapur tu kan dia ada periuk mangkuk apa semua habis tak nampak orang yang masak kat dapur pasal dia tu uh, blocking kan ha so island nak buat tak ada masalah tapi please jaga height eh kita orang-orang Malaysia ni mungkin ialah tak semua wanita-wanita eh. Malaysia ni tinggi Jadi bila taruh makanan ke apa dia jadi serabut ha, Kita kena jaga eye level, eye level adalah penting Kalau you, you ada benda yang sangat block eye level You akan rasa rumah you sempit tak sebenar-benar padahal Sebenarnya luas Betul ha, betul eh. Saya suka nak menjawab soalan Nur Aisyah ni Salam Encik hmm. Akin dan Puan B. Saya ada buat enquiry regarding dream home uh, Customer service whatsapp ta tapi Dia kata dia tak sure tentang empat tema yang dah fix untuk dream home and will come back to me dia tak jawab okey oh, tak apa okay. saya dah snap dah ni tadi uh -huh. nanti kita akan, akan uh, punya team untuk terus ni mungkin Cik Nuraisa boleh boleh DM kita, DM kita boleh kita tengok balik yang latest eh dan tinggalkan nombor telefon supaya kita terus segera aa, untuk respon ni. Betul betul. Muhammad Farhana Nur Farhan Nurudin. Farhan okay. Nurudin. Kebiasaannya pemulihan rumah yang baru di baru beli okay. apakah pemulihan yang harus dilakukan dulu? Okay. Sebab kalau nak buat semua sekali ambil kos yang tinggi. Betul. Boleh beri cadangan. Terima kasih. Okey. Yang ni question, Good question mm -mm. dan the answer is kalaulah kita tahu kita ada certain limited budget mm -hmm. contohlah satu rumah tu kita ada RM50,000 je yep. kan? jadi RM50,000 takkanlah kita boleh buat satu rumah, memang boleh buat satu rumah tapi kita tak akan dapat wow impact lebih. Betul, betul. kita akan dapat semua tu adalah essential mm -hmm. tapi kalau kita kata kita ada RM50,000 tapi kita nak wow impact mm. jadi apa yang kita kena buat pertama adalah kita kena ada design satu rumah dulu yep. kita kena ada design satu rumah, mm -hmm. dulu kita dah ada dah skim macam mana, design macam mana yang kita anggap macam tak ada bajet ha, kita hmm. design dulu, contoh nanti habis-habis design tiba-tiba dah jadi RM200,000, dah jadi RM300,000, tak apa design je habis-habis satu rumah dan baru kita buat budgeting dan daripada budgeting tu kita boleh buat decide ha, kita mungkin buat dapur dulu, dapur, living, dining hmm. lepas tu kita buat master bedroom bilik-bilik hmm. ha, anak tu mungkin kita boleh beli yang set-set RM2,000 -set satu bilik RM3,000 satu bilik Betul. sebab utamanya adalah design sebab nanti later on kita nak buat kemudian boleh contoh macam kalau kita tengok kalau bila kerajaan buka satu-satu bandar kan uh -huh. kalau siapa daripada sini dia adalah town planner dia faham lah bila town planner design satu township dia adalah design untuk 30 tahun punya pembangunan mm uh -huh. jadi bila 30 tahun punya pembangunan uh -huh. tu tak adalah 30 tahun apa semua tu dia buat serentak uh -huh. dia adalah uh -huh. macam uh, contoh kita tengok I ICT di Shah Alam dia ada 56 fasa 56 fasa tu dia spread sampai 20 tahun spread sampai 30 tahun tapi kita tahu last sekali ada LRT lalu ada ini ada itu ada apa tapi dia buat satu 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 satu. Jadi the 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 same concept kita boleh apply dekat rumah kita bi. Ini hmm. untuk orang yang nakkan gempak tapi bajet dia belum lagi. Jadi hmm. kita boleh mulakan satu persatu. Tapi apa yang penting adalah the whole blueprint of the interior design tu kita dapat dan later on kita execute Uh, fasa satu, fasa dua dan fasa tiga mm -hmm. Betul, sebab kadang-kadang kan uh, Saya rasa ada banyak juga kita yang Macam dapat-dapat rumah baru Jadi dia pantang Tengok tanah tau, dia nampak je tanah ke belakang tu Dia nak extend habis-habis juga kan Tapi kadang-kadang kita tak tengok adakah kita Perlukan yang macam uh, Dapur yang begitu besar kan uh, Eventually Ada banyak benda selain daripada dapur yang kita nak ada juga uh, Kan, bukannya hanya kita nak Dapur besar jadi awal-awal dah tolak Sampai belakang pun tak Defeat the purpose. Jadi kadang-kadang kita kena Tengok dulu apa sebenarnya keperluan, uh, ruang keperluan Betul. keluarga kita kadang -kadang kan Kadang-kadang kita ada klien yang bajet dia lebih pula Dia ada banyak bajet, mm -hmm. dia kata dia nak extend belakang, dia nak extend tepi, dia nak extend ni Dan kita akan tanya dia balik Berapa orang duduk rumah ni mm -hmm. Lepas tu uh, apa, namanya, apa dia punya uh, behaviour dan juga dia punya uh, orang kata dia bergerak daripada satu ruang ke satu ruang tu apa yang dia buat dan sebagainya dan ternyata tak semestinya kalau kita ada banyak bajet pun kita nak extend semua setuju kita setuju kita akan mungkin extend sikit dekat luar ada indoor outdoor punya environment dan sebagainya hmm. jadi uh, saya sangat tak setujulah hmm. kalau kata beli rumah extend dulu nanti bawa fikir hmm. kemudian sebab ada. saya nak menjawab tadi uh, penama um, siapa tadi yang cakap Farhan tadi kan eh? uh, Muhammad Farhan tadi kan So dia kata tadi dia dia beli rumah baru. Bila kita rumah baru kita ada kekangan bajet. Tapi selalunya bila kita tak plan benda tu, kita kita kadang-kadang kita would rather extend, extend, hmm. extend, extend. Padahal tak ada bajet tu extend dulu pula ya. kan. Nah. Jadi bila kita extend dulu, duit kita dah habis RM10,000 dekat extension. Lepas tu eventually kita akan rasa macam Uh, Okeylah buat apa-apa aja berbaki lah untuk kita, dia punya dapur Sedangkan kalau kata drop. kita tak ada bajet kita jangan extend apa-apa lagi -apa Betul rumah kita anda buat dah, dah siap dalam. sebenarnya ha, yeah. Rumah anda dah siap developer dah buat dah siap So you better sepatutnya terus focus on hmm. apa yang you patut buat Dekat Betul. dalam rumah tu without Betul. extension Betul. first Betul. So that baru rumah kita tu walaupun uh, walaupun kita mungkin dapur kita kecil je kan Tapi cantik At least kita dapat dapur yang cantik daripada sibuk kita extend lepas tu dapur kita macam tak siap. Biasa-biasa je kan. Tak siap. Tapi sebenarnya point B ni betul tau. Lah. Contoh kita ada satu mm -hmm. klien ni kan, bajet dia sebenarnya bajet dia dah RM200,000 kan mm -hmm. untuk nak buat satu rumah. Betul. Mula-mula bajet dia tu dah cukup dah. Untuk rumah? Untuk, untuk rumah. Tiba-tiba dia kata oh tapi sebenarnya bajet ni saya nak extend tepi dan extend belakang. Betul. Terus jadi tak cukup. Betul. Sedangkan bila kita extend tu kadang-kadang bila kita tak plan kan kita extend contohlah bilik bilik atas lalu ni rumah teres kan belakang tu bilik anak betul tak? Bilik anak dua bila kita extend, kita hanya dapat satu lohong je. Tak betul ke lah, Cik Ya. Yeah. Kita akan dapat Sebab lohong. Sebab nanti ada sibuk nak ada tandas situ. Exactly. Jadi kita jadi lagi panjang. Exactly. Dalam. Lepas tu kita dapat lohong, lohong tu nak taruh extra wardrobe je. Hmm. Tapi you punya habis extension tu sampai puluh ribu. Betul, pasal nak buatkan betul. extension tu tadi. Pasal takut-takut kita ni jenis pantang nampak tanah. Nampak tanah je nak tarik. Baiklah belakang tu kita buat betul. ada macam uh, apa tires. Dan family boleh punya lepak kat luar lepak makan kan nak zoom call ke sekarang dah ada ruang kat belakang ke so tak semestinya eh tak semestinya kalau kita ada limited numbers of apa nama budget untuk rumah fokus kepada dalam beli perabot yang lawa betul, buat betul. idea yang cantik buat dapur yang cantik dapur bukan saya rasa saya tak cakap tentang orang yang ada dapur yang terlalu kecil dah kan sebab sebenarnya dia macam habit tau. Bila kita dulu duduk kondo, kita okey dengan dapur bersatu. Bila kita dapat rumah yang landed terus dapur tu nak kena extend dulu. Yeah. Ha, sedangkan kadang-kadang mungkin tak perlu kan. Mungkin saiz mm -hmm. tu dah okey. better dapat idea yang lebih cantik. Ah ha, contohlah. Ini pandangan personal saya. Nak, ya, eh. saya suka jawab soalan Ikin mm -hmm. Hamdan dia kata macam ni nak tahu berapa banyak lighting yang diperlukan untuk mm. ruang dapur, dapur Okay kalau kata dapur ni sebenarnya sebenarnya not only dapur mm -mm. Dapur ke bilik tidur ke ruang tamu ke ruang makan ke dia masih lagi ada tiga type light okay. Tiga jenis lampu. Lampu pertama adalah kita panggil lampu uh, apa, nama ni, uh, apa nama ni, ambience light mm. Jadi kita nak the whole ruang tu terang mm. Ambience light ni jadi terang dah semua kan. Satu lagi lampu adalah Uh, uh, spotlight spotlight ni untuk kita highlightkan lah, atas ke spotlight ke untuk kita spotkan uh, bila ada painting ha, ini dia bila oh. ada macam meja ini dia kita spot macam hmm. contoh atas meja makan kita spot dekat At dia atas island lah dapur atas island pun ha. kita spotkan dia jadi itu adalah uh, spotlight dan satu lagi dia adalah uh, kita panggil dia macam mana perimeter light kan eh? jadi macam ada certain-certain certain tempat tu kita nakkan shoot Dekat uh, atas kabinet kita letak lampu Shoot dekat atas Letak bawah kabinet Lampu shoot dekat bawah Tujuan ni adalah hmm. um, Bila kita berada dekat dapur tu Bila lampu tu dia spread evenly Dia akan nampak rasa rasa selesa dan, dan best Duduk dekat dapur hmm. um, Macam ada setengah tu macam contoh kita dapur Kita hanya berharapkan lampu atas satu dekat ceiling je Betul. Itu yang membuatkan bila kita berada dekat dapur Kita rasa dah terang Tapi bila kita tengah buat kerja kan kita buat kerja lampu tu dekat atas kepala kita ni kan dah dah blok the dah block cahaya it. tu bila kita buat kerja tu kita rasa macam berbayang-bayang berbayang-bayang hmm. kan jadi kita rasa letih sedangkan dekat meja kita buat kabinet tu atas Kalau ada satu lagi lampu shoot dekat situ je kita akan rasa best buat kerja kan hmm. sangat membantu kita lah untuk kita lebih nampak apa benda yang sedang kita kacau ke apa benda tu kan nah ha. contohlah macam kita masak masak nasi masak apa kuah ke apa Cuba bayang hood tu tak ada lampu. Ha, kan hmm. dia jadi macam dah okey ke belum okey? Okay ke hangit tak hangit? Ha, ah, kan? jadi sama je sebenarnya. Bawah kabinet kita tu kalau boleh lampukan kat situ kan. Itu sangat-sangat penting. Dan in fact kadang-kadang kalau macam kat rumah kita lah kan, pasang lampu tu je pun dah boleh buat kerja. Tak yes. pasang lampu daun le atas, yes. biar ada gelap, bawah tu pasang dah boleh mengacau kopi. <laughs> Nampak rupa kopi tu dah jadi ke belum bila tambah susu tu kan? Kalau tidak Loh saya tengok kat dapur tadi tak nampak bang, hitam lagi dia tambah susu Begitu. Aduh ni okay. Syafiq Zain cakap 5 bintang Syafiq Zain dah masuk Syafiq ah. Zain Assalamualaikum Waalaikumsalam Nur Aisyah Mustafa dah DM Thank you Encik Alright, thank you. thank you so much Encik Nur Aisyah Nanti kita akan segerakan Okay, beli -beli, ya? Mungkin team kita boleh share kan klien kita baru-baru ni yang dah dapat design kan ha, Apa kata customer-customer kita yang dah dapat design kita tu lah yang sekarang dalam proses uh, kita sekarang di IDW dah boleh jalan-jalan dah boleh jalan kerja so kita sekarang tengah nak habiskan lah dah mula nak bergerak kita punya dream home uh, uh, untuk anda di luar sana kita uh, untuk kita beritahu kita daripada Jun hari tu kan kita dah melancarkan kita punya uh, dream home package iaitu package ID yang tak perlu bayar ID fee eh uh, menjawab minta di siapa yang tanya tentang berapa upah ID tu untuk dream home tidak ada upah ID ni tadi jadi untuk anda yang nakkan buat rumah dengan ID Di bawah RM300,000 uh, ke bawah Anda bolehlah apply untuk dream home ni tadi Yang mana tidak ada ID fee dekat dream home tu So kita dah ada package yang sesuai yang kita akan suggest untuk anda Dan kita akan adjust mengikut colour-colour Warna-warna uh, owner dia tu lah kita akan adjust balik So daripada Jun sampai ke sekarang 3 bulan lebih dah eh Betul, betul Kita dah dapat dah. 100 berapa Encik 137 tapi 137 I think keep counting lah 137 enquiry hmm. untuk dream home so insyaAllah kita tengah gerila nak menyiapkan nak kick off nak kick off dream hmm. home sebelum ni sebelum ni kenapa kita tak kick off ialah kita PKP hmm. selangor pun PPN 1 jadi kita restrict untuk menjalankan kerja so sekarang ni Alhamdulillah baru buka kita baru lepas habis susun semua team kita dan satu persatu dah mula berjalan. Jadi hmm. macam kepada anda yang dah book dream home tu insya-Allah mungkin tak nampak lagi kat screen kita ni. Ah, waktu anda ya, yeah, waktu anda akan tiba insya-Allah. So nak nak menjawab ni soalan macam hmm, uh, berapa sorry ni dah jawab. Visa Home, Visa Home cakap kucing Sarawak ada ke IDW? Ada IDW tak? Kalau untuk design ada tapi hmm. untuk construction belum lagi sebab tambah-tambah bila kita tak boleh. Sebelum ni kita projek kat Brunei pun kita pergi, kan projek jauh-jauh kita pergi tapi just because of sekarang ni pandemik banyak lockdown here and there kita akan boleh buat design sahaja Zaimah Busu 75 Sifu saya nak buat plan untuk ruang tamu dan bilik, bilik bahagian, bahagian bawah, boleh, tak ke? minum telefon saya Masya Ah Zaimah dah ready dah akhirnya Alah alah Kita biasa cik uh, pun Zaimah buat sendiri ke? Ah Zaimah kata hari tu dia nak dulukan adik beradik dia kan InsyaAllah mungkin dah ada rezeki lah tu ha, kan? Boleh cik Zaimah boleh So nanti DM kita, ah ha, nanti DM dulu eh uh, Zaimah kita punya komen ni nanti kan bila kita up dia hilang tau. So saya dah snap tapi you DM kita juga supaya team kita immediate dia boleh bantu Zaimah. Untuk ruang tadi ruang tamu dan bilik bawah saja eh. Hmm. Okey. Okay. El Zulu juga. Salam apa pendapat pendapat tuan puan berkenaan hmm. dapur yang selamat. Selalunya oh, design lebih lebih kepada, kepada, kepada kecantikan. kecantikan. Harap Puan dapat kau si. Jo bagus Sudah soalan sudut. El Zulu ni. Okey mungkin cik akan boleh uh, uh, explain dan ceritakan tentang Uh, dapur yang selamat dan macam mana pengalaman New Zealand hmm. kita tu kan <laughs> Okey dapur yang selamat ni dia ada faktor selamat yang banyak lah, yes, ada banyak SPF. faktor. Banyak sangat. Ya yeah, tapi tadi yang bila kenapa saya bergiria cakap kena cerah, kena cerah, kena cerah sebab bila gelap pun tak selamat. Contoh macam gila tak berapa nampak, tak berapa nampak tu kita boleh kata tak sedar ada pisau, tak sedar uh, macam bila betul, kita memasak uh -huh. semua tu kan. Jadi pencahayaan yang terang bukan terlalu terang amatlah penting untuk dari segi keselamatan dan in fact kalau kata dapur tu terang kalau ada pisau terjatuh kat lantai pun kita boleh nampak tapi kalau dia suram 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 kita sedar tak sedar dah terlanggar tersepak apa benda kat bawah yeah, tu kan betul, betul. jadi uh, pertama adalah cerah dan cerah tu adalah pada lampu lampu dan kedudukan yang boleh nampak lah bukan kala cerah yeah. tapi kita boleh nampak itu satu, lepas tu kedua pula adalah dari segi keselamatan in a sense of of course kita kena ada smoke detector Kadang-kadang macam B pun selalu terlupa dia pergi masak pasta kat belakang dia buka api besar-besar lepas <laughs> dia pergi duduk depan dia tengok anak dia panggil tengok TV dah terlupa ah betul tiba-tiba ni di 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 apa dah bit dah dah betul betul, betul dah berasap dah dapur betul. tu kan jadi yes betul yang uh, apa nama ni smoke detector amat penting juga dan ketiga pula kita ada gas detector gas hmm. detector pun penting contohlah kita balik-balik rumah kita sedar tak sedar mungkin hidung kita kurang sensitif tambah-tambah zaman pandemik ni mungkin hidung kita kurang sensitif jangan sesama ya yeah, rupa-rupanya uh, gas dekat dapur tu dah bocor ha, tak gas sedar big. nak bau gas lepas tu kita masak lah relax-relax masak buka je api ada spark boom terus na'uzubillahimin zalik mm -hmm. habis dalam satu rumah jadi uh, gas detector penting sebab bila kita masuk dalam dia dah bunyi dia ah, dah ada bunyi dah rupanya ada leaking gas sebab itulah kalau kata kita lepas habis memasak kalau dah tak ada dah masakan dah malam tu sebaiknya kita buka je kepala plug kepala tong gas tu supaya tak ada berlakunya kebocoran dan kebocoran ni biasanya berlaku adalah bila rumah tu dapur tu dah lebih setahun Masa mula-mula hmm. tu beria lah suami cek ada letak bubble, letak air sabun nak tengok buih dan sebagainya hmm. Tapi bila dah siap tu selama-lamanya lah tak berbuih tempat <laughs> tu kan Jadi kita mana nak tahu bila dah bocor, bila dah malfunction dan sebagainya Amat penting kalau kita ada gas detector pula Dan keempat adalah pastikan rumah kita ada sprinkler Bukan sprinkler, ada fire extinguisher mm. Fire extinguisher ni kalau Nauzubillah minzalik masak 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 Boom tu ada api kan Jadi kita pula panik, kita dia ambil curah. air, kita curah mm. Nescaya api tu lagi besar dan kita pun terbakar Jadi Betul. benda yang paling penting adalah kita kena ada uh, Fire extinguisher tapi khas untuk minyak Khas mm. untuk dapur, fire extinguisher ni kalau kita nak tahu dia ada banyak jenis Takut-takut kita main beli dekat hardware ada fire extinguisher, janji warna merah je kita beli. Betul. Bila kita bila berlaku kebakaran kita spray tak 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 function sebab hmm. bila untuk kebakaran dan hasil daripada minyak lain. Dia lain dia punya fire extinguisher. Yeah. Hasil daripada barang komputer lain lagi elektronik uh, lain lagi. Jadi uh, macam dekat dekat ruang dekat tempat TV fire extinguisher untuk electronics dan appliances. Dekat dapur ada fire extinguisher untuk kitchen dan juga benda-benda yang berminyak dan sebagainya mm -hmm. Sebab kami sendiri pernah uh, dulu experience rumah terbakar di New Zealand Dan macam satu rumah rentung Jadi kita ni dah panik-panik ni Kita siram air dah lagi besar api Dan kita mencari fire extinguisher Tak jumpa-jumpa Rupanya fire extinguisher tu dia sorok dalam store Jadi yang belak tempat mudah berlaku terbakarnya Dalam store ke dekat tempat mm. <laughs> tempat dapur ya tak? Marah nampak? Marah nampak kan sebab <laughs> saya sendiri ICU 2 hari setengah betul. di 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 New Zealand sana kan. Jadi kita memang rasa sangat-sangat penting untuk letak fire extinguisher dekat mm -hmm. tempat yang betul. Yes, betul. Ah ha, itulah dia antara faktor hmm. dia kan cuma kalau saya nak tambah sikit ialah bucu bucu lah ha, jadi sebab itulah tadi mungkin anda boleh berwaspada pada anda yang memang nak juga island dekat dapur tapi dapur kita tu krem kan. Jadi nak bergerak tu susah nanti asiklah lah berlaku terseradung pinggang dekat island tu. Jadi benda-benda macam ni lah yang kita nak kena calculate betul-betul. Adakah sesuai ada island? Kalau nak ada island macam mana bucu tu kita kena bulatkan curve kan lah supaya dia tidak juga menjadi punca accident dekat dapur eh. Betul. Okay? Saya nak jawab ikim Manda cakap oh faham. Color temperature pun main peranan juga kan. Memang sangat-sangat main dengan peranan. Contoh eh. Rumah kita ni kita dah buat lawa-lawa. Dah glamour. Uh -huh. Furniture semua dah lawa. Design semua dah tip top. Tiba-tiba kita pakai lampu putih. Lampu putih tu pula adalah lampu yang task light je kan. Ya. Yeah. Habis dah furniture tu nampak tak yeah. lawa sebab kita ada lawa. ada silap faham kan? Ada di kalangan kita yang silap faham. Dia rasa lampu putih itulah terang. Lampu putih itulah terang lampu yang kekuningan ni tidak terang tapi sebenarnya keterangan tu bukan dekat warna dia tapi keterangan tu adalah pada lux keterangan ha. pada hati ke betul ke warna memang nak kena. ah ha. tapi keterangan tu adalah pada lux ah ha. lux tu maksudnya terang jadi bila kita pakai lampu putih pun dia punya lux tak cukup you akan rasa gloomy juga rasa betul. macam malas nak masuk dapur ni rasa macam semua benda Uh, tak jelas, tak nampak. Nampak tak Betul. saya punya lux yang saya dapat hari ini Haa keterangan pada caya, hati. Cahaya keimanan <laughs> ni nah, tapi itu maksudnya eh keterangan tu adalah pada lux bukan pada warna dapur Ada yang kata macam saya nak putih, nak putih, nak putih sebab dia punya konsep Putih tu terang bukan. Bukan yeah. putih tu terang tapi lux yang cukup Barulah jadi terang dapur kita tu Betul. eh Okay rumah ajak uh, Liza Suhana cakap ha. terima kasih banyak ilmu yang saya dapat Daripada hari ini. Alhamdulillah terima kasih kerana mendengar. Semoga Uh, sedikit pengurusan kami ni berdasarkan pengalaman kita Dah 14 tahun dalam industri ID ni dapat sedikit sebanyak Membantu uh, anda semua untuk dapatkan rumah impian Sebab kadang-kadang uh, kan sebelum kita mulakan renovation rumah kita Yang penting adalah kita kena banyak pengetahuan ni dulu So that kita tak tersilap langkah rumah Abu Kadid je sebenarnya D. ni. Ah, Kak Kak ni. Terima kasih BB dan Hakim baru dapat join. Ka'di asyik ah, terlepas je. Ya Kadid mana pergi gambar ah, apa nama ni jambatan Terengganu. <laughs> saya rindu jambatan Terengganu Aduh. tu. Okay tak sabar hopefully dapat settle rumah by end of year nak new year dengan rumah baru insyaAllah Ameen. Saya percaya InsyaAllah. memang InsyaAllah. Uh, tahun ni eh, tahun 2021 ni lah tahun tahun semua orang adalah sangat di mungkin dream dia adalah selain pada travel. Ah ha, <laughs> dengar tu selain pada travel dream dia adalah nak dapat rumah yang sesuai eh. sebab uh, because of this PKP mungkin kita relook balik rumah kita kan banyak orang minta personal space. Ah ha, personal space lah boleh jadi anda rasa Tapi macam Tapi memang betul artikel daripada uh, The Sun pun cakap bila dia orang buat uh, The, sun The, Star? The Sun. The Sun. Uh, dia buat market research adalah after pandemic ni 737 three seven three seven three ah seven seven daripada Malaysian memang nak berpindah ataupun nak buat renovation rumah just because of um, bila berlaku ni pandemik ni kita punya aktiviti semua dah bercorak kepada arah berpaksikan rumah Yes. Ah, PDPR, di rumah bekerja, di rumah Beriadah, di rumah dine-in Di rumah hmm. ah, bersukan Di rumah dan sebagainya, jadi ah, Apa nama, pandangan kita Atau pemahaman kita tentang rumah Untuk tempat berehat dah bertukar, jadi rumah Rumahku syurgaku Betul-betul ah, syurgakulah Sebab mungkin juga kan ah, The work from home ni Bagi setengah company dia akan teruskan ah. Jadi mungkin anda di luar sana, mungkin Betul-betul walaupun selepas pandemik, mungkin insyaAllah Satu hari nanti kan tapi mungkin work, work from home adalah new norm because of uh, digitalization kan. Uh, uh, mungkin kebanyakan bisnes dah lebih terdedah kepada uh, meeting secara zoom dan sebagainya. So mungkin nanti kita juga ada di kalangan kita memang work from home like uh, forever Betul. jawatan dia tu kan. Jadi anda tetap memerlukan rumah dan kena ada personal space untuk nak uh, office, kan. Betul. Nak kena ada ruang bekerja dan sebagainya. Hmm. Okay, okay uh, saya nak jawab soalan ni. Farhana hmm. Syawal cakap bila waktu paling sesuai Nak engage ID Sekarang rumah belum dapat kunci Estimate early next year Haa. Okay sebelum saya menjawab soalan tu Mungkin jom kita share dulu Gambar-gambar dapur yang cantik-cantik So that uh, anda boleh tengok Sambil-sambil saya share Berkenaan dengan bila sebenarnya Waktu yang sesuai nak engage ID Okay uh, menjawab soalan uh, Farhana tadi Mimi, oh Farhana Okay bila sesuai nak high ID Atas-atas Oh atas ya eh? uh, Sini bila okay. tu dia kata kunci kita okay, tak dapat lagi. Okay, tapi kalau kata kunci dapat early next year tu memang now is the time. Exactly. Because uh, kalau ikutkan IDW jadual kita sampai hujung tahun ni dah penuh. Betul, kita hanya ada slot Disember kan? Ha, ya, Disember. Itu pun a very slot limited December. slot Disember. Jadi uh, tapi kalau pandang daripada sudut design pun kita akan ambil masa sebulan ke dua bulan juga untuk kita dapat the whole design tu. Meaning to say satu adalah proses design. Contoh macam kita tempah baju kan. Kalau kita beli baju dah siap, uh -huh. kita pergi ke kedai, beli terus, terus bawa balik. Tapi bila kita adalah custom made, dia akan uh, macam bila design kita buat custom made, designer akan ambil masa 2 minggu, 3 minggu untuk menghasilkan sesuatu design. Jadi Tidak. bila dah siap design tu, kita present kepada klien Of course akan ada conversation, akan ada presentation dan sebagainya akan ada perubahan design lagi dan kita perlu ubah balik mungkin seminggu, mungkin dua minggu hmm. mengikut kepada complexity of the changes tadi hmm, itu Jadi, satu, nombor dua adalah behavior uh, customer, you betul, sendiri betul. macam mana, adakah you jenis orang yang dah pasti dengan apa design yang you nak kan sebab ada orang dia sangat pasti dah dia sure sangat dah dengan apa yang dia nak, dah berkali-kali jumpa designer agaknya so dah pasti. Tapi ada anda yang memang jenis uh, apa saja design dia dapat dia nak kena bincang dengan mak ayah dia dulu nak Data. kena bincang dengan suami, nak kena bincang dengan kakak, adik-beradik so benda ni juga makan masa ha. jadi sebenarnya tertakluk kepada kita juga kan in fact kita ada juga customer yang kita rasa memang dia sangat pasti dengan apa dia nak Tapi because of this pandemic yang mengubah menyebabkan ubah juga balik Haa berubah-ubah dia punya layout plan tu because of Keadaan, because orang rasa macam tak perlu kot Mula-mula rasa macam Rasa-rasa tak boleh sewa hotel ni so nak kena buat event space Tiba-tiba rasa macam Oh tak payah kot, kita just kena ada living room yang luas kan So benda-benda macam ni lah akan memainkan peranan Dalam tempoh masa bilakah waktu yang sesuai tu kan So selalunya Uh, apa nama, 1-2 uh, bulan tu sangat bagus lah. Cantik 1 uh, bulan, 1 bulan, 2 bulan sangat cantik Betul. dan kita akan ambil masa mobilization lah untuk kita ready untuk construction exactly. tapi sebenarnya the better adalah kita buat early preparation kalau saya boleh cakap 3 ke 6 bulan tu cantik lah untuk kita dah mula engage dengan uh, ID consultant because at least kita ada ee uh, orang kata lebih masa untuk berfikir Betul. lebih masa untuk berbincang lebih masa untuk kita buat research daripada kita macam dapat kunci rumah baru nak cari designer mulalah kita macam tengah nak tengok kunci tengah tengok rumah tu nampak ada kontraktor sebelah buat ah jom kita pakai dia Ah ha, jom kita pakai sana. Jom kita pakai situ nanti kita dapatlah sesuatu benda yang mungkin beluk, macam bukan jadi perfection lah. Ha, tak habis tak habis fikir lah. Tak habis, ha, fikir. Tak habis dia fikir. Dia adalah sebenarnya. macam Afterthoughts punya design. Betul, kita betul. tak nak betul. macam tu. Hmm. Okay menjawab soalan Mimi Sapphire. Package Dream Home tu untuk saiz rumah keluasan berapa ya? Ha, berapa hmm. biji? Berapa biji? Okay Dream Home tu dia tak ada keluasan semanya. Dia adalah uh, bermula daripada 50,000. Jadi bergantung ya eh. macam tadi Zaimah Buso ada cakap saya nak buat ruang ni je dengan ruang ni je. Jadi boleh. mungkin boleh dream benda home ni, semua boleh macam ha, tu. Ah jadi mungkin dua ruang ni saja dalam 50,000 ke atas ah ha, sudah boleh dah masuk package under dream home. As long as di bawah daripada 300k kita sarankan anda untuk pakai dream home sebab dia tidak ada ID fee dan kita dah ada package-package yang sesuai dan kita akan combinekan balik package tu untuk jadikan rumah tu mengikut citarasa anda. Color-color semua ha, boleh tukar dan sebagainya. Tapi dia ada lebih Uh, affordable untuk anda yang memang uh, mungkin tak ada allocation untuk nak ada ID fee extra lagi 10%, kita nak sarankan anda untuk masuk ke Dream Home ni. Dan, dan macam kita cakap tadi daripada Jun tadi kita dah dapat 137 enquiry sebab tu saya cakap slot kita hanya December sahaja yang available sekarang. Jadi kalau anda yang memang rumah tu awal tahun tadi kan, better yes, now yes. sebab eventually uh, kita punya slot pun dah ke dah teranjak ke belakang because of Uh, PKP 3 bulan ni. Banyaknya enquiry tu. So kita punya preparation ni adalah untuk orang yang dah book pada uh, daripada Jun hari tu. Ya. Yeah. Okay. Farhana okay. Syawal cakap, Adida boleh ke incorporate existing furniture ke dalam ah, design rumah baru? Tak, tak, tak nak membazir. Ya yeah, memang uh, sebenarnya bila kita jumpa dengan design consultant kita tunjuk je semua furniture yang kita ada. Uh -huh. Tapi kita pun akan advise lah. Kita akan advise, ini cantik. Ini kena tukar uh, apa nama, colour dan sebagainya kan. Uh -huh. Jadi kita akan advise Uh, kalau kata kita nak save dan kita boleh pakai existing furniture. Hmm, cuma kita akan advice lah kadang-kadang kan because terlalu you nak save tapi eventually sebenarnya konsep tu adalah macam uh, konsep yang tak kena dengan apa yang you nak ni kan. Uh, jadi dia nanti eventually akan tak match. Uh. So benda ni kita akan advice. Cuma untuk mengelakkan membazir mungkin furniture tu nanti boleh alih ke master bedroom ataupun family area tingkat atas kan supaya at least tempat-tempat killer kat rumah kita tu ikut konsep ha, tapi tak ada masalah apa-apa pun boleh DM team kita untuk uh, kita detailkan lah hmm. okay. eh, saya nak pergi ada saya teringat ada satu benda ni uh -huh. jadi uh, saya nak jawab soalan Tuan Syam uh, sebelum kita serahkan kepada B Tidak, saya rasa kita akan <laughs> habiskan juga <laughs> okey okay. tapi okay. saya Lagi. nak menjawab Tuan Syam Assalamualaikum uh, Tuan Syam dia kata Tuan Puan kalau Alina uh -huh. dah buat design dengan uh -huh. team colour Can we still change the team color? Contoh instead of blue we wish to change to green and juga orang-orang lain. Like, boleh. Tak boleh, ada boleh masalah Tuan Syam. Ha. Sebab Tuan Syam ni dah memang ambil package uh, bespoke sebenarnya kalau tak silap saya. Mm. Ha Tuan Syam adalah uh, IDW bespoke client. Right. So bespoke client memang memang akan ada sat, macam sesi macam kalau Tuan Syam tengok mm. nak tukar warna semua masih lagi sempat selagi belum kita dah spray tukar cepat-cepat dan sebagainya insyaallah okey okay. Eh? okay. Uh, apa nama ni ni tadi Kak Di cakap dia kata ya yeah, saya Kak Di nak kena ke Terengganu semula ambil gambar ya yeah, <laughs> yang baru masyaallah <laughs> Kak Di Kak Di comel lah Kak Di nak balik Terengganu juga ni Dr Syaz Dr Syaz Syaz Rahman uh -huh. the design all can incorporate baby proofing sekali ke yes boleh uh -huh. as Tapi as long as you bagi tahu early kena bagi tahu early sebab ada design yang memang bukan baby friendly Betul. so bila uh, uh, doktor care pasal i mean ada mm -hmm. concern pasal baby dan kita akan design mengikut baby proving mm -hmm. dan Nordin? saya suka tengok design DW dari dulu sampai sekarang masyaallah Masya thank you so much sama saya pun suka tengok alhamdulillah <laughs> terima kasih masyaallah rumah apa rumah ya yeah, saya oh, dia dah jawab dah El Zulu Thank you Faisal Malaysian Pasti oh, rumah saya lebih Menarik Menarik dengan IDW Suka perkataan gerila Nampak kepakaran Masya, oh, Masya Allah Thank you so much Salam consultation Boleh buat virtual Plus site visit Area Sendayan Boleh Ya tadi saya baru dapat Satu phone oh, call know, Ada tu. lagi satu klien Yang nak buat Di Sendayan juga Jadi Kepada oh, okay. uh, Cik, uh, Tuan Azhar Omar 65 boleh DM kita segera DM kita segera sebab kita memang ada satu lagi projek dekat sana yang kita boleh jalan sekali kita uh. ada juga projek kat Johor kita ada projek kat Pening kita ada projek dekat Terengganu Kelantan yep. uh, uh, jadi kalau anda yang berada dekat luar Selangor pun boleh dia. Dan kawasan hampiran boleh DM team kami eh. Ya. Yeah. Eh I mean, masih blur dengan pemilihan ID, design dan semualah rumah dah dapat kunci ni loh. Aduh, ya lah. Cepat-cepat uh, uh, hubungi designer kita untuk kita bantu <laughs> consultation. Terengganu cover tak? Ha, saya dah jawab dah cover. Okey, Dr. Uh, Syaz pun cakap thank you. Okey, saya rasa sama. Dengar eviden cakap Alamak tu. Alamak, Mden. Look forward to see both of you next week Encik Hakim. Uh, next week Meskip jangan, jangan, jangan okey okay. kesian isteri B kena cakap seorang. Tu. <laughs> ah. Nama saya Encik Din je lah. Okay, Encik Din. Alright. Nama special sangat M. Din kan. Aduh. Uh, saya hari ni uh, ada pergi ke tempat lain jap. Thank you sebab uh, B support saya hari ni. Okay so sampai di situ saja perkongsian kami pada hari ni. Kepada anda yang nakkan IDW bantu Uh, dari segi design dan juga consultation dan juga mungkin anda nak kita buat design and build. Boleh layari www.idw.design untuk kita bantu. Tapi kena book for the consultation first. Tapi kalau ada sebarang persoalan ataupun mungkin nak book tu. Mungkin ada technical error dan sebagainya. Cepat-cepat DM kita untuk kita bantu dengan segera. So saya Hakim. Dan saya B. Kami daripada IDW. Transforming Space. Transforming Life. Bye. Bye. Apa yang membuatkan kita sentiasa excited for another projects adalah excitement client bila kita dah buat proses tu berbulan-bulan dan bila kita serahkan balik rumah idaman ataupun property idaman kepada setiap pelanggan tu dia punya expression, dia punya kegembiraan dan dia Surprise tu yang buatkan kita rasa terbayar segala hardship yang kita buat. Kami sentiasa improve our game untuk menjadikan proses renovation yang selalunya stressful ni menjadi satu jenis yang remarkable and memorable. Kami IDW terpanggil untuk membantu menjadikan ID ini sebagai satu garis panduan yang mudah. Dan kami percaya kita boleh membantu satu juta property owner di luar sana untuk mendapatkan desain yang cantik, elegan serta praktikal. Buat rumah memang memerlukan planning dan perhatian. Akibatnya kadang-kadang buat rumah renovation ni kerja kita boleh terjejas kena balik awal kena keluar waktu lunch untuk tengok progress renovation hari-hari kat tempat kerja fikiran di renovation kadang-kadang kena jawab soalan daripada kontraktor dan supplier inilah yang buatkan kita tak ada masa Alhamdulillah IDW telah beroperasi lebih daripada 14 tahun dan kita telah membantu beribu property owner untuk mendapatkan desain yang wow impact luxury serta elegant Sepanjang 14 tahun IDW beroperasi ini, kita bukan hanya membantu klien-klien di IDW, kita juga dijemput oleh beberapa stesen TV untuk sesi transformasi untuk rancangan TV pula. IDW juga telah dijemput dalam memberikan kongsian di dalam beberapa seminar mengenai hartanah, usahawan. Hai, saya Hakim. Dan saya Bee. Kami daripada IDW. Transforming Space. Transforming Life.